Yes, assalamu alaikum and good afternoon, everyone. Okay, so first of all, I would like to say thank you so much, guys, for coming. Semua ni datang atas kehendak sendiri, betul? Volunteer, kan? Jadi, untuk session saya pada hari ini, kalau semua orang dah dapat kan the notes? Dapat, kan? Okay, so saya dah letak dekat sini compilation soalan kebat. Kita ada banyak topik, kan? Form 4 ada berapa topik semua? 15, form 3, form 3, form 5, kita ada 13 topik, kan? Jadi saya ada buat sedikit analisis, saya cari dalam banyak-banyak topik ni saya tengok apa negeri yang banyak keluarlah. Okey, yang mana yang topik saya cedok soalan kebat ni adalah yang dia keluar lebih dari 6 negeri. Okey, saya bukan nak predict, bukan soalan forecast, tidak. Okey, dia more tu lebih kepada analisis sajalah. That means topik-topik ni dia macam a bit famous. Okey, jadi cuba korang tengok kalau soalan-soalan kebat yang saya compile ni, dia punya markahnya, sorry. Okey. Soalan kebat ni dia punya markah dia pendek-pendek, betul tak? Dua markah, tiga markah, macam tu je. Because memang itu je markah kebat. Ha, kalau awak perasan, ini nak bagi awak rasa lega sikit. Nak bagi awak rasa best sikit. Sebenarnya kan, paper tu kita, total berapa marks paper tu? 100, kan? Soalan yang kita kata level rendah, aras kefahaman yang rendah ni, actually 50%, 50%. Maknanya 50 markah ni kita kata genggam dalam tangan lah, betul tak? Sebab aras rendah, kan? Apakah, nyatakan, what is, list, benda-benda macam tu je. Okay? Soalan yang kita kata level sederhana ni, dia roughly dalam 30%, which comprise apa, 30 markah lah lebih kurang. Okay? And soalan yang level tinggi yang kita kata aras sukar, yang kita kata kebat-kebat, application semua ni, so dia dalam 20%. That means dalam 20 markah. So kalau kata contoh, awak tinggalkan soalan kebat semua, still ada possibility dapat 80 per 100, betul tak? Untuk paper tu. Ada possibility dapat A solid tak? Ada. Okay. Tapi walaupun 20 markah ni, janganlah, jangan kita abaikan. So walaupun satu markah, itu sangat berharga. Itu yang membezakan antara A plus dengan A solid, A solid dengan A minus, A dengan B, betul tak? Okay, jadi walaupun soalan ni markah pendek-pendek, tapi dia lebih kepada application, wajah dan sebagainya lah. Okay, alright. Jadi tanpa melengahkan masa, kita punya apa ni, perjalanan kita pun sampai pukul 4:30, nak cover banyak soalan. Jadi along the way, saya tahu sini ada yang student DLP. Berapa orang DLP sini English angkat tangan? Okay, half of you, and yang the remaining adalah Melayu lah, kan? So saya ikut mood. Kadang-kadang dia ter-English, kadang-kadang dia ter-Melayu. Okay, jadi materials kita memang dua bahasa. Jadi kalau macam contoh saya explain Melayu, yang English tak faham, just angkat tangan je. Kata, saya boleh tolong translate tak? Itu je. Okay. Ataupun kalau saya ter-explain English, Melayu kurang faham, just let me know. Okay. Along the way, jangan malu, jangan segan. Just angkat tangan dan tanya je. Kita akan cuba entertain you punya soalan. Alright. Jadi jom. Ini diambil daripada chapter 3. By the way, for information guys, chapter 3 adalah chapter yang wajib keluar every year. Betul tak? Kalau kata tahun ni tak keluar chapter 3 form 4, kan, saya berani transfer seorang-seorang RM10 kat sini. Nanti bagi saya punya bank, bagi bank account ataupun bagi apa, touch and go e-wallet, saya boleh transfer. Ini memang topik yang confirm keluar sebenarnya. Okay? Jadi, I believe sebab semua dah lepas trial, kan? And you guys dah mula buat soalan trial negeri-negeri lain, betul? Jadi, one of the tips along the way, saya akan share beberapa tips lah. Tolonglah, tolong buat soalan trial negeri. You ada banyak sangat resources zaman sekarang, betul tak? Jika tak sempat, ini cara saya dulu. Okay? Cara saya survive biology SPM dulu, saya dapat A1, zaman saya A1, A2 semua itulah. Saya banyak baca soalan dan saya kaji jawapan. You know kaji jawapan? Contoh, soalan esei 10 markah. Awak nak buat exercise at, sekarang kita boleh kata last minute lah, kan, betul tak? Kalau kata awak nak buat essay 10 markah, it's gonna take time. Betul tak? Kadang-kadang satu soalan 15 minit, 20 minit baru siap. So what you can do now untuk last minute ni, you tengok soalan and then you buka marking scheme, you kaji marking scheme. You highlightkan apa keyword yang you rasa kalau tulis keyword ni confirm dapat markah. Gitu cara dia. So within 20 minutes, within half an hour, you boleh cover a lot of questions. Okay? Bio ni yang penting awak kena exposekan diri awak dengan
variety of questions. Macam-macam jenis soalan. Kan kadang-kadang soalan dia tanya kita macam tak pernah dengar pun kan. Okay. Alright. Anyway. Jom kita masuk ke soalan yang pertama. Jadi dekat sini I believe for the concept, basic concept tentang osmosis, tentang transport across membrane, semua dah okay kot. Kan. Okay. Selamat datang yang baru sampai ni. Okay. Alright. Jadi dekat sini kita tengok soalan ni. Saline solution, larutan salina. Pernah dengar ke larutan salina? Salina ni bukan merujuk kepada puan salina ke apa, bukan. So saline solution ni is the yang kita duk panggil IV drip tu. Pernah dengar tak? Kalau macam contoh dia apa, diarrhea, cirit-birit teruk sangat, ataupun denggi, denggi teruk sangat dan sebagainya, kita pergi ke hospital kan. Lepas tu pergi ke hospital, doktor dia masukkan yang kita kata air tu. That's what we call saline solution. Okay? Jadi, kenapa ya orang yang ada cirit-birit dekat sini or diarrhea, kita masukkan saline solution? First of all, cirit-birit, apa benda yang kita hilang dari badan? The two most important things dari badan kita hilang. Air obviously kan? Dan lagi satu, minerals, betul. Sebab minerals, contoh, can you say example of minerals dekat saya? Salt. Mineral tu salt lah. Example. Yes, sodium, chloride, magnesium, zinc dan sebagainya. Okay, so those ions are what we call minerals. Minerals, dia larut dalam air, dissolve in water. Jadi bila kita diarrhea, whoosh, okay. So keluar air tu, keluar sekali dengan minerals. Jadi tujuan saline solution nak masuk dalam badan kita, dalam darah, sebab kita nak top up balik. Kita nak top up balik apa yang hilang. Okey. Jadi dekat sini boleh fahamkan the concept of saline solution semua? Boleh kan? Now, macam mana nak dapatkan markah this? Okey. So kita tengok dekat sini. Saline solution, dia punya sifat is isotonic. Apa maksud isotonic? Iso means similar, same. Okay, tonic means kepekatan. Jadi dalam saline solution tu sebenarnya dia bukan ada air saja tau. Tak boleh. Mana boleh kita masukkan air 100% dalam darah kita. Jadi dekat dalam ni dia juga ada sodium chloride. Jadi kita dah adjust dah sodium chloride dekat dalam saline solution ni supaya dia punya concentration, kepekatan dia sama dengan kepekatan plasma darah kita. Boleh kan? Jadi, so bila awak sebut poin-poin macam ni, isotonik semua ni, barulah dapat markah. Okay? Alright, jadi jom kita tengok contoh cara nak menjawab. Okay, poin yang pertama, you mention the keyword here, saline solution ataupun larutan salina merupakan larutan isotonik. Sebut isotonik, dapat markah. Okay, along the way, I'm gonna share contoh kesalahan students. Yang mana, sayang tau, belajar teruk-teruk, dah hafal, dah buat revision, lepas tu jawab-jawab salah. Ini sebab saya cikgu sekolah, so saya memang marking saya punya student. Dia student bio, tahulah lepas habis marking, dia datang depan serang cikgu kan, gaduh. Kenapa ni tak dapat? So, ini betul-betul tak dapat kan? Okay, kalau student tulis macam ni, saline solution is isotonic, titik. Larutan salina ialah isotonic, titik. Boleh dapat markah tak? Kenapa tak? Okay, so you kena ingat whenever you wanna use hypertonic, isotonic, hypotonic, it is a comparison. It is what guys? Comparison. Okay, let's say saya buat satu ayat. Cikgu Hamidi is taller, titik. Dapat markah tak? I mean, does it make sense? Saya taller daripada siapa? Taller daripada siapalah, okay? So you kena sebut the comparison, okay? Jadi saya sebutkan contoh kesalahan student yang awak kena take note, jangan buat salah dah sebab rugi hilang markah. Contohnya dia kata, larutan glukosa 0.5% adalah hypotonic, titik. Dapat markah tak? Tak boleh. You kena kata adalah hypotonic terhadap sel. Okay, adalah hypotonic terhadap subsel contohnya, baru dapat markah. Boleh kan? So remember this, kena comparekan dia, okay, terhadap plasma darah. Okay, jadi dekat sini kan, what happen dalam badan kita, dekat bahagian mana yang water reabsorption, penyerapan semula penyerapan semula air berlaku? Okay, dekat nephron dalam kidney kita, betul. Ada lagi satu tempat. Normally, kalau dekat kidney kita, penyerapan semula air dia dikontrol, dikawal, atur oleh apa? Dia dirembeskan oleh pituitary, pergi ke kidney. Apa?
Ha. Kawal atur urine kita, urine formation apa semua tu, dua hormon kan? Satu ADH, ya? Ha, abang nak jawab. Eh, tak apalah jawab, dia malu pula. Hormon ADH, lagi satu aldosterone. Itu kalau ada hormon. Okay? Now, kita bercerita pasal larutan selain. Okay? So, lagi satu tempat di mana air diserap semula adalah dekat kita punya large intestine, usus besar. Ha, dekat usus besar lah tempat selalu di mana air diserap semula lah. Okay? Jadi, dekat sini, saya just bagi gambaran sedikit. Eh. So, this is our blood vessel. Blood vessel surrounding kita punya large intestine. Jadi, kita dah top up dengan saline solution. Betul? Jadi, kepekatan garam meningkat ke menurun dalam darah? Meningkat. So, the salt concentration meningkat dalam darah. Jadi, dia punya water potential, keupayaan air, meningkat ke menurun? Ha, water potential, keupayaan air. Menurun. Okay, remember, concentration dengan water potential, dia terbalik. Eh, kepekatan dengan keupayaan air, dia terbalik. So, bila kepekatan meningkat, keupayaan air dia akan menurun. So, apa berlaku? Air dari sekeliling dia akan meresap masuk begitu. Okay? Ha, jadi, that's how kita punya large intestine kita, darah dekat situ, darah pula, salur darah dekat situ akan menyerap semula air masuk dekat dalam darah kita. Ha, okay? Alright, jadi the next point dekat sini adalah, you cerita, dapat mengembalikan kehilangan air, or you wanna say, penyerap, lebih banyak penyerapan air pun boleh juga. Something about mengembalikan kehilangan air ataupun penyerapan semula air. Okay? Alright, inilah third point saya dah letak siap-siap. Diorang dah dapat ke jawapan? Belum eh? Oh tak, okay. Alright. Jadi, dengan ini, ada satu terma dekat dalam buku teks, kalau awak sebut dapat markah. What do we call the term kalau seorang itu dia banyak hilang air, vomit ke, diarrhea ke, lepas tu dia elok balik, dia dapat balik air. Apa, what's the term? Kalau hilang air, dehydration, dehidrasi. Kalau dapat balik air, rehydration ataupun penghidratan semula. Okay? So, masukkan this keyword rehydration, penghidratan semula. Gitu je. Okay? Alright, nampak macam simple, tapi kalau awak perasan ada beberapa very specific terms yang awak kena letak dekat sini, betul tak? Okay. Alright, siap soalan satu. Any question before kita gerak? Ya. Yeah. Boleh, boleh. Okay, untuk first point, awak kena letak kepekatan elektrolit yang sama dengan darah. Okay, boleh. Okay, tapi awak dah dapat markah untuk isotonik dah. Okay. So, the next, itu je ayat awak. Satu markah. Sebab, dekat sini, dia kata, kenapa kita nak bagi salina? Awak just cakap, dia dapat mengawal, kan? Dapat mengawal saja, you kena further explain. Macam mana dia boleh mengawal tu? You kena cerita, dia punya solution. Ah, proses dia. Ah, apa penyelesaian yang salina tu bagi dekat awak? Ah, so, kena relate dengan water reabsorption, kena relate dengan rehydration. Boleh? Okay, so dia macam separuh jalan ceritanya. Okay, any more question? Tak ada lah. Okay, kalau tak ada, settle soalan satu. Sebenarnya, saya jumpa lagi satu soalan dekat negeri lain, but I forgot which negeri, which is dekat soalan empat. Boleh buka terus soalan empat. Okay, cumanya sekarang, dia sama. Cirit bidik juga. Semua nak cirit bidik, tak tahulah apa dia makan eh. Tapi yang ni, dia tak adalah sampai kena bawa pergi hospital. Yang bagi hospital tu sampai dia memang lembik teruk lah kita pergi hospital. Yang ni boleh kita kata rawat sendiri dekat rumah. Pernah tengok tak? ORS. Nah kan? Okay. Jadi dekat sini, dia kata Puan B mengalami cirit bidik. Ya, dia pergi jumpa doktor. Doktor memberi dia dengan satu jenis garam R. Namakan garam tersebut dan huraikan. So, beza dengan soalan atas ialah the macam mana kaedah kita. Tadi larutan salina, yang ni kita guna garam R ni namanya garam penghidratan oral, which is direct translation kepada oral rehydration salt, ORS. Okay, jadi for this question, awak sebut nama garam tu, dah dapat markah. Okay, satu markah. Lagi satu markah, any of the points, which semua ni kita dah discuss tadi. Okay, semuanya sama je. Penyerapan semula, rehydration, mengembalikan kehilangan air, everything kita dah discuss. Okay?
Alright, so yang ni kalau tak sempat awak boleh snapshot. Nanti balik rumah baru awak cuba tulis sendiri. Boleh? Macam tak apa ke saya buat macam tu? Sebab bio ni ayat dia panjang-panjang. So nak tunggu dia orang habis salin nanti mengambil masa. Okay, so the fastest way sebab kita nak cuba cover as many questions as possible. Awak boleh snapshot je. Nanti balik rumah awak tulis jawapan dia. Boleh? Yang penting awak faham je dulu. Okay, so I think for this question number 4, settle. Boleh kita gerak kepada soalan yang kedua, can I? Boleh, jom. Okay, soalan yang kedua. Yang ni pun ada beberapa negeri keluar, termasuk negeri Selangor. Yang buat paper Selangor, perasan tak soalan ni ada? Ke tak perasan? Dia ada dua set. Maybe some of you buat set lain dah. Okay, anyways, ini soalan dia kata merawat air laut guna membran. Cikgu, saya tak boleh jawab soalan ni sebab tak nampak petikan. Kena ke baca petikan ni? Tak payah, temberang je kan? Tak perlu baca pun petikan tu. Kita tengok soalan dia kata apa. Dia kata, this technology which saya pun tak pernah dengar, whatever that name, dia tak penting. Dia kata, membrane yang diperbuat daripada sekam, padi, whatever, tak penting lah. Kita tengoklah soalan dia. Apakah nama teknik yang digunakan? Which is kita ambil air laut, kita convert dia jadi air minum. Yang ni, ini mineral. Dia selalu botol putih. Dia tulis apa dekat botol putih tu? Osmosis songsang ataupun reverse osmosis. Kalau terma buku teks kita, dia tak guna songsang, dia guna berbalik kan? Osmosis berbalik. Okay. Jadi proses dia dekat sini, dia suruh cerita nama teknik dengan peranan membran. Okay. Jadi kita tengok video sekejap supaya awak boleh bayang benda tu sekejap. Very simple process. Okay. Nampak warna kuning tengah tu? Okay. So itu adalah membran. The word membrane maksud dia lapisan. Apa sifat karakteristik membrane tersebut? Yes, nama dia selectively permeable. Ada orang duk sebut semi-permeable lagi ke? Dosa sebut semi-permeable. Terms tu kita dah tak guna dah. Memang sampai hari ini, sampai trial hari itu pun still ada my students duk sebut semi-permeable lagi. Sebab maybe ada buku rujukan, buku latihan dekat luar sana yang tak tukar lagi perkataan tu. Okay, so we no longer accept the word semi-permeable. The word is selectively permeable. Boleh? Kalau Melayu pula, kita tak guna dah separa telap. Salah. Bukan separa, it's called telap memilih. Ini kan zaman select kan, orang kata kena pilih lah. So namanya ketelapan memilih. Kenapa perkataan separa, separa English semi tak boleh pakai? Semi maksud dia 50%, betul tak? Dia tak semestinya bagi lepas 50%, tak boleh lepas, no. Okay, jadi dia pilih, dia select berdasarkan ciri, berdasarkan karakteristik molekul. Okay, so kalau awak tengok dekat situ, belah sini ialah air laut. So belah sini air laut. Dalam air laut kan dia ada segala apa, bakteria, segala apa, garam, semua-semualah. Jadi apa berlaku? Nampak warna kuning tu? Warna kuning tu merupakan tekanan, pressure. So you mesti ada keyword ini, pressure, tekanan. Tekanan diberikan. Jadi dekat sini kita akan push, kita paksa, kita force air itu untuk cross selectively permeable membrane. Okay? Jadi membrane tu dia select. Apa yang dia select? Siapa je yang boleh lepas? Water molecule only, the small molecule. Tapi yang lain-lain, salt ke whatever semua tu, molekul besar, benda asing, impurities, tak boleh lepas. Okay? So inilah proses reverse osmosis. Apa yang reverse-nya? Apa yang reverse? Kenapa dia berbalik? The normal osmosis, sepatutnya air kena bergerak dari mana ke mana? Yes, kalau kita tengok dari sini, air sepatutnya bergerak dari high water potential, belah kiri kan? Pergi ke belah kanan. Tapi sekarang ni pergerakan air dari mana ke mana? Kanan pergi ke kiri. Terbalik kan? Sebab tu kita panggil dia reverse osmosis. Boleh? Okay. So this is a technique yang, technique pula. This question, saya ada tengok dekat beberapa negeri juga. Please pay attention. Maybe keluar. I don't know. Okay? Jadi ini adalah keyword and teknik dia. Osmosis berbalik or reverse osmosis. Ataupun dekat botol-botol kita selalu nampak osmosis songsang. Okay. Alright, jadi dia punya keyword dia dekat sini. First, dia ada sebut tak sifat membrane tersebut? Tak ada kan? Jadi kalau dia tak sebut sifat membrane, awak letak sifat dia dapat markah. Jadi awak cakap
membran tersebut bersifat telap, memilih, selectively permeable. Okay. Okay, so next point. Tadi saya kata apa keyword yang kena ada yang diturunkan air, dekat air tu? Tekanan, pressure. So kita akan tekanan dikenakan untuk menolak air laut. Pressure is applied. Okay, kita force dia. So since dia selectively permeable, dia select, jadi dia hanya membenarkan molekul air sahaja. Okay, yang ni point untuk this particular marking scheme. One thing you need to know, marking scheme, kalau pembuat soalan lain yang buat, marking scheme dia akan jadi berbeza dari segi allocation untuk markah. Okay, kalau awak tengok dekat sini, kadang-kadang awak sebut yang ni membenarkan molekul air dapat satu markah. Halang zarah benda asing, prevent impurities, dapat markah yang lain. Tapi for this particular marking scheme, for from this state, dia punya markah sama. Okay, jadi awak sebagai student, macam mana awak nak buat? What's the best decision? Nak tulis yang mana? Tulis je dua-dua. Asalkan maklumat dia tidak bertentangan, fakta dia tak contradict, tulis je dua-dua. Okay? Alright, jadi gitulah kita habiskan. Jadi air yang keluar ialah air tawar or air tulen sahaja. Dia tak adalah tulen sangat tau, because bacteria and virus still there. Apa kaedah yang paling tulen sekali, yang paling boleh produce the purest water? Penyulingan, distillation. Good. Okay. Yang kata menggunakan penapis air kuih, bukan. Yang paling tulen is penyulingan. Okay. Sebab tu makmal eksperimen kita guna air suling, distilled water. Sebab dia dihasilkan dari penyulingan. Okay, soalan B, settle. Any question? Ada apa-apa nak tanya? Lupa pula nak greet penonton di, mana kamera sini? Penonton di rumah, sorry lah saya lupa nak bagi salam tadi sebab saya ada physical audience dekat sini. Okay, lambai sikit, lambai sikit. Kalau apa-apa soalan silakan tanya, jangan malu eh. Let me know kalau terlalu laju juga. Okay, so penonton di auditorium ke? Auditorium, ada apa-apa soalan? Tak ada? Okay, good. Kalau tak ada, jom gerak kepada next question. Okay. Yang ni famous kan, betul tak? Selalu je nampak. Okay. Tapi famous-famous pun, yang mana yang dia kebatkan? Okay. Yang tak kebat. Yang tak kebat selalunya dia tanya, huraikan fungsi organel ini. Apa nama organel ni? Bentuk dia nampak macam bunga tu. Apa organel ni? Anyone? Contractile vacuole. Very good. Ataupun in Malay dia, vacuole mengecut. Memang rupa dia macam tu ke bunga tu? Sebenarnya bukan rupa dia bunga. Yang ni dia macam snap gambar tu waktu dia tengah mengecut. Sekejap saya tunjuk supaya awak boleh relate sikit. Sekejap ni. Itu paramecium. Nampak dua ketul tu? Nampak? Waktu dia mengecut tu, waktu tu kita ambil gambar dia. Sebab tu nampak macam bunga tu. Okay. Dia sebenarnya rupa dia vacuole juga. Okay. Jadi dalam exam, selalunya dia akan gunakan gambar macam bunga tu untuk awak. So that is the contractile vacuole ataupun vacuole mengecut. Okay. Jadi dekat sebelah sini saya dah letak dah. Ini kalau typical question, huraikan fungsi vacuole mengecut. Okay. Sebab diorang kan live in fresh water kan. Apa maksud fresh water, air tawar? Tak letak gula. Apa dia? Yes, fresh water maksud dia low saline ataupun air yang tak banyak garam lah. Contoh fresh water, air tawar, sungai atau tasik atau longkang. Okay, jadi kalau dia duduk dalam fresh water, normally water akan diffuse in, betul tak? Because dekat dalam paramecium, dia ada banyak macam-macam. Concentration dia tinggi. So water akan diffuse into the cell. Apa berlaku kalau dia tak control? Cell tu akan burst, meletus sebab diorang tak ada cell wall. Jadi kalau air terlalu banyak, imagine balloons, awak masukkan air banyak-banyak non-stop, what's going to happen to the balloons? It's going to explode. Okay, begitu juga dengan cell. So dia kena control. So apa berlaku? Air itu dia akan meresap masuk ke dalam vacuole. Vacuole tu akan mengembang sampai size maksimum. Bila dah sampai size maksimum, dia contract, dia mengecut. So bila mengecut, maka dia singkirkan air. So this is a typical question. Alright, the kebatnya here is, dia kata,
apa berlaku kalau kita ambil organisma tu, kita rendam dia dalam air masin. In marine water, air laut. Just for your information, dunia ni luas. Macam awak belajar chapter 8 biodiversity kan. Most paramecium memang fresh water. Tapi ada certain species yang marine water. Okay, so this question, we are talking about normal paramecium fresh water. Kita campak dia dalam marine water. What's gonna happen? So any input yang rasa boleh dapat markah? Saya suka discuss keyword. Awak rasa apa point yang bila awak tulis tu boleh dapat markah? Any idea? Ha? Vehicle tu mengembang. Kenapa awak rasa vehicle tu mengembang? Mana, apa yang masuk ke dalam vehicle menyebabkan dia mengembang? Kepekatan siapa tinggi? Apa tu? Dia bagi kat saya gaya. Cepat. Okay, kurang tepat. Dalam this case, vehicle tak mengembang. Anyone else? Okay, first, compare the concentration. Bandingkan dia punya kepekatan. Siapa kepekatan lagi tinggi? Cell paramecium ke ataupun environment dia? Environment dia, sebab dia direndam dalam air garam. So, water potential, keupayaan air siapa yang lagi tinggi, dalam sel ke ataupun environment? Dalam sel. Water akan bergerak dari high to low ke low to high? High water potential to low kan? Kepekatan tinggi pergi ke kepekatan rendah. Jadi apa berlaku? Keupayaan air tinggi menuju ke keupayaan air yang rendah. Jadi dekat sini, dalam paramecium, airnya lebih banyak keupayaan air. So apa berlaku? Air akan keluar. Okay. Jadi bila air keluar, apa berlaku kepada sel tersebut? Yes, kita gunakan sel mengecut. Sama terma awak guna untuk kita punya sel darah merah. Remember? Eksperimen kita letak sel darah merah dalam isotonik, hypotonik dengan hypertonik. Okay. Jadi marine water ni hypo ke iso ke hyper? Sir Hamidi. Hai Ira. Sorry. Apa? Hypertonik. Betul. Okay. So basically awak dah sebut dah semua keyword dia. Jadi jom kita buat dekat sini. Pertama, nyatakan sifat air masin tersebut. Air masin adalah hypertonik. Tengok calon ni. Bagaimana calon? Calon ni menulis saya dan tulis tu. Okey, bagaimana calon ni? Dia kata hypertonik terhadap sel. Remember, bila nak guna hyper, hypo, iso, mesti ada comparison. Okey? Or, awak boleh bandingkan keupayaan air, water potential pun boleh juga. Okey? Alright, jadi second point, nyatakan, talk about the movement of water. Yang ni saya nak tanya, ini ya Allah. Harap form 5 calon SPM lagi sebulan ni boleh ya. Apa terma bila kita nak gambarkan pergerakan air? Dua perkataan wajib guna. Diffuse, lagi satu. Osmosis, okay. Bahasa Melayu dia apa? Meresap, lagi satu. Osmosis. Awak ingat ni macam kasut kanan dengan kasut kiri tau. Kalau awak kata air meresap keluar titik, mungkin tak dapat markah. If you say the water diffuse out, mungkin tak dapat markah. Sebab apa? Wajib ada perkataan osmosis. Dia macam meresap tu kasut belah kanan, osmosis kasut belah kiri. Baru lengkap. Okay? Jadi ayat penuh dia kita kata, air meresap secara osmosis keluar dari sel. The water diffuse out by osmosis. Okay? Okay, beza mengecut bagi unisel dengan otot manusia. Mengecut. Dekat sini, okay. Jadi saya jawab soalan daripada audience. Kita habiskan soalan ni, okay? Alright, jadi last kali, sel mengecut. Soalan trial Selangor, soalan ujian akhir tahun form 4 Selangor, dia bagi point dekat sini, satu markah. Which cikgu-cikgu biologi sebenarnya tak suka kalau student tulis jawapan ni tau. Apa jawapan favorite student? Especially bila dia tanya pasal penyakit, dia kata dia ni kemalangan, accident teruk, dia ni cancer, student akan tulis benda ni. Mati. Okay, so that, kadang-kadang marking scheme bagilah. So bolehlah kata apa, paramecium akan mati. Die.
Okey, jawapan mati ni jangan tulis sebagai awak punya jawapan utama. And jangan assume tulis mati tu dapat markah. Okey, awak hanya letakkan mati tu sebagai point tambahan sahaja. Backup plan. Boleh ha? Jangan ni start-start terus mati. Semua benda akan mati, betul tak? Semua organisme akan mati one day. Okey, soalan pada kawan awak dekat rumah, dia tanya apa beza mengecut kontrak dekat sini yang dekat kita punya muscle dengan unicell. Beza dia adalah dari segi, of course, mekanisma dia. Tapi mekanisma dia tak ada dalam syllabus Form 5 Bio, so don't worry about that. Yang beza dia dekat sini, more to the purpose, tujuan. Okay, dekat sini, yang mengecut dekat sini, we are talking about sel tu hilang air. Okay, sel tu hilang air, so the shrink, size dia berkurang. The size become smaller. Okay, sebab apa sel tu mengecut? Because air keluar daripada sel. Itu unicell. Tapi untuk kita punya otot dekat sini, awak akan belajar sebab dulu saya mengajar matrik. I was a matrik lecturer for 5 years before transfer to school. Dalam syllabus matrix or A-level ada contraction of muscle. Okay, so contraction of muscle, dia bukan kehilangan air. Contraction of muscle, dia lebih kepada pergerakan for movement. Boleh? So contoh, macam bicep mengecut. So contoh, kita punya nak bengkokkan tangan. Ini saya relate dengan chapter 14, form 4. Okay? So, kita punya tangan, ini tulang apa kalau bahagian atas? Radius, bawah, ulna. Kalau tak ingat, awak buat best macam ni. Best. Bawah bahasa Inggeris apa? Under. Under start dengan huruf U. Jadi, ini tulang ulna. Okay? So, ulna pasangan dia radius. Untuk membengkokkan lengan, kita kena tarik kita punya radius. Betul tak? So macam mana nak tarik radius? Ni bicep yang kena mengecut. Bila bicep tu mengecut, dia tarik radius. So tangan kita akan membengkok. Boleh faham kan? So menjawab soalan ke dekat rumah tu? Menjawab. Okay. Semoga menjawab lah. Okay. Alright. Dah siap soalan 3. Any question? Ada apa-apa soalan? Clear semua? Sila. Okay. Kalau tak ada soalan 4 tadi kita dah discuss kan? Sama je kan? Either larutan salina ataupun ORS kalau dia cirit-birit. Okay? Right. Dah siap. Itu contoh compilation chapter 3 form 4. Ada apa-apa nak tanya untuk chapter 3 form 4 before kita gerak kepada chapter lain? Tak ada. Okay, kalau tak ada, jom kita gerak kepada chapter 9. One of the longest topic dalam chapter, dalam form 4 punya syllabus kan, digestion ni kan. Okay, jadi soalan pasal hati. Soal hati kata. Soal hati ni, banyak negeri keluar ya. Hati kena cancer lah, hati accident lah, pemindahan hati lah, sakit hati semua. Sakit hati as in liver cirrhosis, banyak eh. So, I would say pay attention kepada hati. Okay, alright. Jadi dekat sini, soalan menunjukkan kita punya hati ada what we call sel parut. Can you see? The normal, pernah tengok tak hati yang normal sebelum kita masak tu? Masak pula. Yalah hati ayam, hati lembu kan? Dia very smooth macam tu kan? Warna dia pun like merah terang macam tu. Tapi yang ni dia macam ada like bintik-bintik jerawat, nanah, luka, whatever semua tu lah. Okay? Jadi, kita tengok dulu soalan kata apa? Terangkan kesan pembentukan sel parut ke atas proses penyah toksinan. So, this is one of the apa kita kata function ataupun role of liver, iaitu penyah toksinan or in English detoxification. Apa yang kita nak detoxify ni? Example of stuff that we want to detoxify. Urea is the product. Okay. Yeah, contoh-contohnya example detoxic ni lebih kepada benda macam contoh drugs. Okay, drugs we're talking about legal drugs and illegal drugs. Dia sebut drug je, dia fikir dah benda-benda tu. Dia boleh jadi legal drugs. Legal drugs ni macam antibiotik, panadol, benda-benda gitulah. Jadi bila kita makan ubat-ubat gitu, badan kita akan experience the effects and then the remaining tu akan detoxify, dinyah toksik oleh hati kita. Okay, dia break down the molecule basically. Ataupun for those yang consume alcohol. Okay, consume alcohol. Alcohol is toxic
to the blood. Jadi dia akan break down the alcohol molecules. Ataupun awak terhidu lah, terhidu pesticide ke, terhidu gam ke. Ada ke terhidu gam? Ada pattern sekarang ni dia duduk hidu highlighter. Highlighter brand apa tatu? Ni nak kena bagi tahu cikgu counseling kat sekolah ni. Dia duduk hidu highlighter pula. Okay, so benda-benda gitulah, chemicals yang masuk dekat dalam badan tu, dia akan break down, detoxify. But now, hati tu dah jadi begini. Okay, so what do we call? Ini namanya cirrhosis hati. Okay, English people, be careful about the spelling. Ini dia buat sebab dia nak tolak markah awak. Tertinggal satu R. Dia ejaan dia gitulah. Cirrhosis. Sebutan dia cirrhosis. Okay. Jadi, kenapa? Apa yang menyebabkan hati seseorang itu rosak? Sebab dia jauh dari Tuhan. Bukan. Sebab dia banyak-banyak consume alkohol, banyak consume bahan toksik. We're talking about drugs, illegal drugs dan juga hepatitis. Apa itu hepatitis? Hepatitis. Melayu dia memang titis lah. English dia hepatitis. The word hepa literally means hati, kan? Dia kita banyak guna Greek word tau, bio ni. Kalau peparu panggil apa? Peparu. Arteri membawa darah pergi ke peparu. Pulmonary is actually Greek word. Greek word for peparu. Kalau jantung, awak belajar apa jenis otot yang membina dinding jantung? Cardium. Cardia is a Greek word for jantung. So hepa is liver. Okay. So kalau nak balik kampung ni, raya Cina dekat ni, berhepa-hepa di jalan raya. Okay, berhati-hatilah tu. Okay. Whenever there is a word tis dekat belakang, that means sakit, disease. Jadi ini disease yang berkaitan dengan liver. Contohnya, Boleh. Sebab saya banyak bergerak, so saya akan ubah-ubah. So penyakit yang berkaitan dengan hati, contohnya sebab bakteria dan sebagainya. Okay. Jadi, the normal sel hati tu digantikan dengan sel parut. So, fungsi hati gagal lah untuk menyah toksin. So, bila dah tak boleh menyah toksin, toksin ni akan accumulate, akan berkumpul dalam darah kita. Okay? So, discussion dia stop takat situ sebab kalau awak interested nak baca, awak boleh tengok penyakit sepsis, SEPSIS. Itu dah bukan dalam syllabus bio. Itu bila kita punya darah ni full of toksin. Selalunya ni dia boleh membawa kepada sampai maut lah sebenarnya. Okay? So liver ni jangan main-main, kena jaga. Okay? Alright, jadi ini jom kita tengok cara nak jawab soalan dia. First, bagi tahu ini adalah keadaan sirosis hati, dapat markah. Asalkan soalan tak mention perkataan tu, awak sebut insyaAllah boleh dapat. So bila dia dah tak boleh detoxify, maka bahan toksik akan mula berkumpul. Normally, bila kita punya apa detoxification tu berlaku, molekul yang telah di-breakdown tu, liver kita hantar pergi ke mana? Lepas dia breakdown alcohol, dia breakdown the drugs, dia hantar pergi mana? Dia hantar pergi ke bladder. Okay, dia pergi ke ginjal dulu, kidney dulu. Kidney tapis-tapis, dia tengok, apa ni? Benda asing, tak nak. Dia hantar pergi ke bladder dan kita akan kencing keluar lah. Sebab tu nak buat test untuk drug, nak buat test untuk alkohol, kita akan buat ujian air kencing. Okay? So that's how our body get rid, menyingkirkan bahan toksik. So in this case, since dah tak berlaku detoxification, maka kita tak dapat singkirkan toksin tersebut. Okay? Sirosis, pengumpulan, tak dapat disingkirkan. English. Okay, and tadi saya kata, this toxin akan berkumpul dalam darah, so kita kata keracunan darah, blood poisoning. What does it mean by keracunan darah? Darah kita full of toxin yang boleh membawa maut. Siap. Okay, ada apa-apa soalan tak nak tanya tentang cirrhosis? Ya. Yeah. Dengan satu ginjal. Mahal lah kita nak beli iPhone 15 Pro Max ni. Ingat harga dia berapa? Tak ada. Okay. Dia asalkan ada satu, dia punya apa proses yang dijalankan oleh ginjal, iaitu all the three process awak belajar tu kan. Still can be carried out, cuma at lower rate. Asalkan dia ada benda tu. Okay. So that's the answer lah.
tapi harga dia mahal. So, dia takkan nak kena ajar benda ni. Bio tak ambil kot ni. Demand supply curve. Dah kena ajar ni pula ya. Benda yang banyak supply, harga dia akan jadi murah. Contohnya macam air mineral. Air mineral supply dia banyak kan. So permintaan dia kurang, supply dia banyak, harga dia drop lah. Tapi ginjal boleh ke buat pergi petik dari pokok, korek dari tanah? Tak ada. Ginjal ni kena ambil dari orang kan. So the supply is very low, that's why the price is very high. Okay. Alright, tapi benda-benda macam organ, apa culik orang, organ semua tu, itu saya tak berani komen lah sebab benda tu, I don't know whether it really happen or not lah. Okay. But it's a good question because kejap lagi dia ada relate dengan next question. Iaitu dia ni pindahkan hati. Pernah dengar tak? Drama TV3 kan, dia macam drama, bukan drama TV3 aja, banyak TV drama. Apa, dia macam ada, dia sakit hati, bukan sakit hati marah orang, like liver dia problem, lepas tu ada orang dermakan liver. So dermakan liver bukan saya ambil seketul hati saya bagi kat awak, tak. Bukan saya bagi separuh daripada hati saya. So hati saya tinggal lebih kurang 40% to 60%. I can still live. Cumanya saya kena be careful lah in terms of what I eat dan sebagainya. Okay, alright. So, this question settle lah. Okay, kita gerak ke bawah. Okay, soalan dua ni. Yang ni dalam bab 9 nutrition. Saya tahu soalan dia mudah. Most of you boleh dapat markah. Cuma saya nak highlight satu benda sahaja. Okay, dia kata, Puan B, kesian kan dari tadi asyik Puan B je. Dia bekerja sebagai computer programmer. Computer programmer ni normally they have to walk around ke ataupun duduk je? Duduk je kan? So, dia punya height dia 151, which is not that tall. I'm not body shaming, but ya, 150 tak tinggi sangat. Sebab berat badan dia 85 kilo. Jadi ini dia tak balance kan. Kalau awak kira BMI dia pun, dia lebih sebenarnya. Okay? Lepas tu dia suka burger, carbonated drinks and cakes. Okay. Apa yang saya nak highlight adalah soalan wajarkan. Sebab saya pernah semak jawapan student saya, dia assume kalau tulis wajar tu dapat markah. No. Do not assume wajar, tidak wajar dapat markah. Yes, you have to mention, awak kena mention diet Puan B tidak wajar. But do not assume itu akan bagi awak markah. Okay? Kita nak tengok awak punya reasoning awak, justification awak. Itu baru dapat markah. Boleh ha? Okay, lagi satu. Yes, untuk soalan wajarkan, awak sebenarnya boleh on either side. Awak nak kata tak wajar for this case, ialah sebab tak sihat whatever semua kan? Tapi sebab sekarang ni kan zaman woke. Tahu woke? Woke culture. It's her body, her choice. Kan? Itu adalah pilihan peribadi Puan B. Kita perlulah menghormati. Lah sudah. Okay? One thing about essay, awak bukannya menulis essay English yang mana dia nak tengok awak punya expression awak. Bukan. Kita nak tengok from biology point of view. From health point of view. Boleh ha? Yes, saya respect all personal choice, individual choice, her body, her choice. Tapi itu biar di luar exam. Dalam exam, we stick to the syllabus. Boleh? Okay? Just want to show you, sebenarnya soalan wajarkan boleh jawab either side. Cuma awak ada points tak untuk bagi awak markah? That's the question. Okay, so whatever soalan wajarkan, justification, awak cuba pointkan, ini especially untuk essay yang banyak markah, 6 markah ke 8 markah ke, awak tengok side mana yang points awak lagi kuat sebenarnya. Points yang based on bio punya syllabus. Awak choose that side. Boleh kan? Okay. Alright, jadi in this case, inilah jawapan dia. So, dia kan suka makan carbonated drinks. Carbonated drinks ni normally memang full of sugar lah. Jadi full of sugar meningkatkan aras glukosa, blood level, apa lagi? diabetes mellitus. Melayu single L, English double L, mind the spelling. Okay. Lepas tu akan meningkatkan lagi dia punya jisim badan dia. Whatever lah, sumbat ialah semua nama penyakit yang ada. Okay. So that's why I said selalunya bila saya semak student saya, soalan digestion ni tak ada masalah sangat. Sebab diorang ada banyak idea kan. Just saya nak pesan, be careful about soalan wajarkan. Okay. Alang-alang digestion ni saya nak bagi satu pesanan lagi satu. Okay. Dalam bio, kalau dia kata contoh bagaimana nak prevent ataupun what's Malay for prevent? Mencegah penyakit tertentu. Jawapan awak kena spesifik.
Contoh, kalau soalan pasal penyakit berkaitan arteriosklerosis, iaitu penyakit arteri dia tersumbat tu kan, pencegahan dari segi diet. Kalau awak jawab mengamalkan diet seimbang, titik, dapat markah tak? No. Mengamalkan diet seimbang terlalu general. Apa diet yang dia kena ubah kalau dia ada arteriosklerosis? Pengambilan apa? Lemak tepu. Okey, mengurangkan pengambilan lemak tepu, reduce saturated fat intake baru betul. Okey, contoh lain, kalau sakit dia berkaitan dengan diabetes mellitus, apa diet dia mengamalkan diet seimbang? Dapat markah ke? Tak. Apa diet yang dia kena ubah? Reduce sugar intake or carbohydrate intake. Baru betul. Boleh, ha? So remember, when it comes to nutrition, jawapan awak mesti spesifik dengan penyakit yang diberi. Okay? Alright, jadi siap. Siapa tak sempat salin, snapshot je. Nanti balik rumah baru tulis balik elok-elok. Ada apa-apa soalan? Tak ada, ha? Okay, kalau tak ada, nanti pukul 3 kita take 5. Boleh. Sorry, tak perasan dah nak pukul 3 dah. Okay? Alright, jadi kalau tak ada soalan, kita gerak. Penonton di rumah pun tak ada ke? Hai Erin, hello Syakilo. Hai Erin, hello Syakilo. Nampak Sir Hamidi dekat SPMflix. Belajar-belajar borak pula dekat chat tu. Okay. Alright, nombor 3. So, rajah menunjukkan salur alimentary specifically ini apa guys? If you want to say this is the last part of small intestine. Bahagian terakhir usus kecil kita. Ileum. Usus kecil kita ada berapa eh? Ada berapa part? 3. Bahagian pertama namanya apa? Duodenum. Bahagian kedua, jejunum. Dan yang ketiga, ileum. Dekat mana yang awak boleh jumpa villus? This is the villus. Dia berada dekat ileum. Okay? So, rajah menunjukkan struktur alimentary. Rather than dia tanya straightforward, huraikan, terangkan fungsi ileum ke apa. Dekat sini, dia kebatkan question tu. Macam mana dia kebatkan? Dia kata lelaki ni menghidapi kanser. Lalu usus dia perlu dipotong. Oh, by the way, masyarakat kita selalu salah faham eh. Yang artis-artis pula, siapa ialah. Yang jadi kurus tu orang kata potong usus. Dia bukan potong usus eh. Itu gastric bypass. Gastric, lagi satu Greek word kita belajar hari ini. Gaster means perut. Dia potong perut, bukan potong usus. Dia kecikkan dia punya perut dia supaya makan tak banyak. Okay, anyway, sorry. So, yang ni betul potong usus sebab dia kena cancer usus. Jadi terangkan kesan pembedahan tersebut kepada pencernaan karbohidrat. Okey, jadi dekat ileum, apa substrate ataupun substance yang dia boleh digest? Saya dah bagi dah pun dekat sini, tengok je lah dekat sini. Okey, so karbohidrat, basically cara nak ingat untuk ileum, awak ingat semua final product. You remember all product terakhir. Jadi kalau karbohidrat, we are talking about monosaccharide. Betul tak? Jadi monosaccharide ada berapa jenis? 3. Kita ada glukos, fruktos dengan galaktos. Jadi ini 3 benda yang akan muncul dekat ileum. Untuk lipid pula, apa final product dia? Fatty acid, asid lemak dengan glycerol. Untuk protein pula, apa final product dia? Amino acid. Okay, so you remember dekat ileum kita akan dapat semua final product. Okay, jadi dekat sini cara nak jawab dia fokuskan kepada karbohidrat. Okay, yang ni ialah soalan yang kalau pengubah soalan kita panggil soalan pattern negatif. Pernah dengar ke soalan pattern negatif? Soalan pattern negatif adalah rather than dia tanya awak straightforward, nyatakan fungsi, terangkan fungsi. Dia bagi masalah dekat awak. Benda ni rosak, jadi apa berlaku? Benda ni tak boleh function, apa berlaku? Sel ni telah diracuni dengan cyanide, apa berlaku? Pernah dengar kan soalan-soalan gitu kan? Okay, jadi ini kita panggil soalan pattern negatif. Keyword-keyword yang ada, rosak, tidak berfungsi, dibuang. Benda-benda macam itulah, macam ni organ tu dibuang. Jadi kalau soalan pattern negatif, maka ayat awak juga kena jadi ayat yang negative statement. Apa maksud negative statement? Contohlah senang eh. Saya berdiri. Negatif dia, saya tidak berdiri. Oh, saya duduk. Gitu. So, jawapan awak kena ada perkataan tidak, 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 tidak. Cannot, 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 cannot. Okay? Jadi, in this case, awak cedok je. Cedok je dia punya function. And then awak just negatifkan dia.
tidak-tidak-tidakkan dia sahaja. Contoh dekat sini kita tengok. Okey. Kurang jus usus, okey. Intestinal juice ataupun jus usus refers kepada group of enzymes yang dirembeskan. Okay, so either you want to say jus usus, intestinal juice, or you want to list down all the enzymes involved in carbohydrate, which is maltase, sucrase dengan lactase. Boleh. Okay, jadi kalau tak ada usus tu, maka kuranglah enzyme ni dirembeskan. Okay, cuba teka. Tiga poin ni apa boleh saya tulis? Saya huraikan satu-satu ni, tapi saya gunakan perkataan yang negatif lah. Either kurang atau tidak dapat. Jadi in this case, kurang maltosa dehydrolysis, kurang sukrosa dehydrolysis, kurang lactosa dehydrolysis. Okay. Kalau letak, okay, soalan daripada penonton di rumah, dia kata kalau letak satu jenis karbo je boleh tak? Okay, the same question boleh ditanya dekat structure. Cik, tengok kamera pula. Boleh ditanya dekat structure atau ditanya dekat essay. Kalau structure dua atau tiga markah, then awak bagi satu dua contoh dah cukup dah. Tapi kalau ditanya dekat essay, let's say lima markah, then awak kena list down all carbohydrates. Okay, so awak kena ada strategi juga bergantung kepada berapa markah. In this case, dua markah je. Kalau dua markah, bagi satu je. Okay? Tapi kalau kata dah baca, penat lah sudah baca, saya nak tulis juga. Ah, tulis lah, tak ada masalah. Dia tulis lebih tak apa, asalkan jangan kontradik. Fakta awak jangan bertentangan. Okay? Ubat cerna dekat mana? Ubat ni normally dia dah boleh, certain ubat, sebelum dia sampai dekat perut, dia dah mula absorb dah. Sebab dia dissolve in water, dia absorb dekat esophagus semua ni kan? And then certain ubat juga, dia ada protective layer di mana dia walaupun dia masuk dekat perut, dia tak dimusnahkan oleh asid dekat perut. Ini ada dekat dalam chapter 3. Awak baca pasal liposome. L-I-P-O-S-O-M. Okay? So, depends lah. Bila dia masuk dah lepas perut, dia masuk dekat usus dan dia akan diabsorb dekat usus. Okay? So, it depends on type of drugs, jenis ubat dan sebagainya. Okay? Alright. Dah soalan ni? Ada apa-apa nak tanya? Settle? Clear? Kita take 5 lah. Kita take 5 lah. So kita akan start balik pada pukul 3.05 minit. Alright. Hello guys. Hi. Welcome back to my channel. Tak ada. Welcome back. Okay. Get ready semua. Kita akan sambung ya. Okay. Jadi tadi kita habis dekat apa ni, chapter 4 pula. Soalan 3. Okay, sekarang boleh tak kita pergi ke soalan 4? Can we go to question number 4? I'm on page 4 guys. Soalan 4 muka surat 4 eh. Ha, ini soalan yang saya cakap tadi tu pasal derma hati kan. Yes, we can give out our liver. Kita boleh buat derma hati kita, tapi bukan ambil satu hati seketul bagi, tidak. Kita potong sikit. 40 to 60% of the liver actually can be donated. So like macam soalan tadi lah, kita boleh bagi satu kidney then we can still live. Okay? Jadi hati penderma dan penerima akan tumbuh semula ke saiz hati yang normal. Yes, it can regrow. Okay? Sebab awak dah belajar konsep mitosis, betul? Mitosis dia boleh produce new cell, boleh menghasilkan sel baharu untuk menggantikan sel atau tisu yang rosak, to replace damaged cells or tissue. Jadi hati kita yang kena buang semua tu, that's considered as hati or tissue yang rosak lah. Jadi mitosis akan bantu untuk replace balik. Okay? Tapi soalan yang dia tanya dekat sini, what kind of diet yang kita boleh bagi kepada pesakit yang telah menderma dia punya hati? So any idea? Carangkan makanan yang sesuai. Remember, kita nak produce new cells. Nak produce new cell, kena ada banyak apa? Yes, kena bagi dia banyak protein. Sebutkan satu contoh. Dia kata makanan kan? Dia bukan nak kelas makanan. Yes, bagi dia chicken or fish or beef, lamb, whatever yang protein. Sebab protein ada amino acid. Amino acid boleh membantu production of new cell. Okay? So itu poin yang pertama, dia perlukan protein, okay, untuk produce new cells, membina sel baharu, okay. And contoh makanan ialah ikan, ayam, whatever.
Alright, kalau tak nak jawab protein, let's say soalan esay 6 markah. Awak kena bagi lebih dari satu. Besides protein, what else dia perlukan? Ni mitosis nak kena berlaku banyak. Mitosis berlaku, dia perlukan apa? Energy, betul. Jadi energy datang dari sumber makanan kelas makanan apa? Carbohydrate, good. Jadi awak mention tentang carbohydrate pula. Okay, so dia perlukan carbohydrate untuk apa? Sumber tenaga for new cell production or mitosis. Contohnya bread or rice. Oh, English tak ada. Ada rice or bread. Okay, simple je soalan. Nampak macam cuak kan? Alamak, apa ni derma hati operation 40%. Tapi sebenarnya nak tanya pasal diet sahaja. Alright, sudah eh? Kalau tak sempat, ya. Yeah. Yes. I think benda tu lebih kepada tengok condition that particular person kot. Sebab bukan semua orang pun boleh derma hati juga. Doktor tu akan tengok dulu dia punya keadaan dia, condition dia, saiz hati dia dan sebagainya. Okay? Right. Okay, so kalau tak sempat salin snapshot, by the way, saya diberitahu the answer scheme akan available in today's time. In today's time dekat website. So let's say tak sempat salin. Kalau kata awak nak lengkapkan hari ni juga, boleh snapshot. Okay? Sorry, saya tak tunggu because kita nak cover banyak. Okay? Alright. Jadi for Form 4 punya chapters, done. Jom kita tengok Form 5 punya chapters pula. Boleh. Boleh, eh? Okay. So, dekat sini, chapter 2 agak famous kan? Kalau awak tengok chapter 2, Form 5, dia cerita pasal leaf function, kan? All the photosynthesis, transpiration, apa lagi? Semua tu lah. Okay. Alright, jadi jom kita tengok dekat sini soalan dia. Encik K, pengusaha ladang timun, mendapati semua pokok timunnya layu dan mati akibat suhu panas El Nino. Suhu ya, it's about the suhu. Pegawai pertanian menasihati, membina rumah hijau, greenhouse, untuk mengatasi masalah tersebut. Based on your biological knowledge, terangkan bagaimana kita boleh kawal suhu. Okay, jadi cerita pasal rumah hijau ni sebenarnya dalam buku teks kurang ada, tak banyak sangat pun. Tapi diorang boleh tanya banyak pasal greenhouse, betul tak? Okay, jadi application of greenhouse ni sebenarnya dia tujuan dia kita nak meningkatkan kadar fotosintesis. The purpose is to increase the factor of photosynthesis. Now, tell me, kadar fotosintesis dipengaruhi oleh berapa faktor? How many? Okay, 4 factor which are? Okay, temperature, suhu. Apa dia? Okay, kepekatan karbon dioksida, carbon dioxide concentration, light intensity, keamatan cahaya, humidity. Humidity, kelembapan udara, itu bukan fotosintesis, itu transpiration. Okay, itu transpiration. So untuk fotosintesis sebenarnya 3 je, CO2, suhu dengan cahaya. Boleh ha? Jadi bila kita letak pokok dekat rumah hijau, greenhouse, by the way, why is it called rumah hijau? Sebab dia dibuat daripada kaca, glass. Jadi dari luar nampak hijau, so greenhouse. Okay? So, ini 3 benda kita boleh buat, ya? So, untuk meningkatkan kadar fotosintesis, first, how do we increase CO2? Ini jawapan tradisional lah. Kita bakar minyak paraffin. Boleh take note benda ni because boleh ditanya. Minyak paraffin tu macam yang raya tu kita letak lampu minyak tanah tu kan. Yang biasa tu minyak tanah lah, paraffin lah. Okay? So when we burn something, awak dah belajar combustion akan release CO2, betul tak? Jadi bila kita bakar something dekat dalam tu, dia akan release CO2. Boleh kan? Jadi kita telah berjaya meningkatkan kepekatan karbon dioksida. Kedua, okay, kalau macam contoh especially negara 4 musim, when it comes to winter, winter ni dia punya siang lama ke pendek? Pendek. Kadang-kadang waktu apa sunset tu pukul 8, sunset pula sorry, sunrise pukul 8 pagi, lepas tu sunset pukul 4 petang. Waktu siang dia sangat pendek. Jadi bila waktu siang pendek, kadar fotosintesis pun akan rendah lah. Dia tak dapat banyak cahaya. So what do we do? Kita bagi dia lampu LED. Malam siang dia boleh buat. Tapi bukan semua lampu LED yang boleh bagi enough power, kuasa yang cukup untuk pokok. Jadi tolong tambah sikit dekat nota saya, boleh tak? Sorry, saya baru perasan. Awak kena tambah sikit, lampu LED berkuasa tinggi. Berkuasa tinggi.
There are certain watt, awak power kan, fizik awak belajar, dia certain watt baru dia boleh enough energy lah. So high power LED light, high power. Okay. Alright, then how do we control temperature? Temperature untuk pokok tak semestinya terlalu tinggi, tak semestinya terlalu rendah kan? Kita nak, what do we call the term untuk the best temperature? Optimum. So nak kekalkan, nak maintain the optimum temperature, kita gunakan thermostat. Thermostat ada pelajaran fizik kan? Ada tak belajar? Thermostat ni macam buat, macam mana dia berfungsi dalam aircon lah. Kita dah set temperature, let's say kita nak 20 degree Celsius, tak kisahlah luar tu dia apa, El Nino ke El Nani ke Nina ke, hujan panas whatever, dia kekalkan suhu dekat dalam ni. Dia adjustkan. Okay? So that's what we call thermostat. Dia control temperature. Okay? And kenapa kita guna gelas? Because gelas ni, dia boleh perangkap haba tu, perangkap haba supaya haba tu tak terkeluar. So dia boleh meningkatkan suhu. Okay? Alright. Jadi begitulah what we can do dekat dalam rumah hijau untuk meningkatkan kadar fotosintesis. Jadi soalan tanya, sekarang ni isu dia El Nino, suhu kan? Jadi kita just ambil point untuk suhu sahajalah, gunakan termostat. Okay? So ini contoh jawapan. Gunakan termostat untuk julat suhu 25 hingga 30, which is the best for plants. Suhu optimum. Okay? Optimal temperature. Jadi lebih banyak buah dihasilkan. Make sense ke? Boleh ha? Any question tak nak tanya untuk application photosynthesis dekat rumah hijau, greenhouse? Tak ada.
Okey, jika tidak ada, boleh saya gerak kepada the next question? Jom. Alright, soalan nombor 2. Ah, yang ni I believe you guys mesti pernah terserempak dah dengan soalan ni, betul tak? Satu pesanan saya eh. Soalan ni dia punya konsep dia tak ada dekat dalam petikan utama dalam buku teks tau. It is not in the main paragraph. Tapi dia letak dekat bahagian info or something like that. Okay, jadi pesanan saya adalah nanti awak akan ada banyak gap kan between papers, betul tak? After paper ni ada like 3, 4, 5 days macam tu. Kalau siapa yang belum pernah baca buku teks skin to skin, kulit ke kulit, saya advise baca. Sebab kita takut awak termiss all the info dalam kotak kecil-kecil semua tu. Dia tak pernah cakap, kami takkan tanya soalan yang berada dalam kotak kecil info, tak ada. Maksud dia anything dekat dalam buku teks tu boleh ditanya dekat awak. Okay? Kalau kata tak nak baca balik overall text, awak just select page tu, awak tengok. Okay, kotak info ni pernah baca tak? Believe me, awak mesti akan terjumpa something yang tak pernah pun awak baca benda tu sebenarnya. Okay? So nanti take your time between papers, kalau ada gap lama tu, awak check mana-mana info dekat dalam buku teks yang awak tertinggal. Okay? Alright. Jadi dekat sini, kalau dalam buku teks ni dia bagi something like this. Pernah tengok tak? Okay. Jadi the question is, dia kata bila kita letak dekat bawah cahaya lampu LED yang berwarna biru, argument dia kadar fotosintesis akan menjadi lebih tinggi. But why? Okay. Tapi yang ni Kalimantan tau, Kalimantan. Kalimantan ni lampu biasa lah, yang mana dia produce the white color macam tu, or a bit apa yellowish color macam tu lah. Okay. So kenapa bila cahaya lampu biru, pokok punya fotosintesis lagi higher rate? Kita tengok dekat sini ya. Okay. So dekat dalam daun, dekat dalam chloroplast, ada berapa jenis chlorophyll pigment? How many types of chlorophyll pigment? Total ada 5. 5 kan chlorophyll kan? Benda ni, ini my point ya. Ini ada dalam buku teks tapi dia bukan dekat main teks. Sekejap saya tunjuk dekat awak contoh ha, sekejap eh. Okay, ini adalah all the 5 chlorophyll yang ada dekat dalam chloroplast. Kita ada chlorophyll A, chlorophyll B. Test. Chlorophyll A, chlorophyll B, carotenoid, xanthophyll dengan pheophytin. Pernah dengar tak? Kena tahu semua ni eh. Okay. Jadi antara 3 ni, mana chlorophyll yang the most abundant? Meaning yang kita paling banyak jumpa dalam daun. Yes, chlorophyll A and B. Ini yang paling banyak diikuti oleh carotenoid. Jadi, disebabkan 3 chlorophyll ni yang paling banyak, maka whatever light color yang ada, dia orang tiga lah yang akan absorb paling banyak. Setuju? Jadi, jom kita tengok apa light color, warna cahaya yang dia orang absorb dekat sini. Okey, kita tengok dulu chlorophyll B. Okey? Chlorophyll B yang titik-titik-titik ni. Okey, yang titik macam ni. Jadi, paling banyak chlorophyll B absorb warna apa? Ini light absorption, penyerapan cahaya, paling banyak dia absorb warna biru. Okey, kita tengok pula chlorophyll A. Chlorophyll A, line yang solid ni, paling banyak dia absorb warna apa? Biru juga. Okey, kita tengok carotenoid. Carotenoid paling banyak warna dia blue green lah, but still ada component blue. Jadi ketiga-tiga pigment ni dia orang sangat banyak menyerap tenaga dari cahaya biru. Okay, so that's the argument. Bila kita letak pokok di bawah cahaya biru, pigment yang banyak ni akan menyerap lebih banyak cahaya. So apa berlaku kepada kadar fotosintesis? Akan jadi lebih tinggi. So yang kuning tu apa? Yang kuning tu namanya xanthophyll. Saya tulis kat sini ya. Xanthophyll. Itu English. Melayu, xanthophyll. Jadi xanthophyll, sebab apa saya letak warna kuning? Sebab dia absorb warna kuning banyak. Okay? Alright. So, semua 5 pigment ni ada dalam buku teks, tetapi bukan dekat dalam teks utama, dia dekat bahagian bawah-bawah info gitu. See, this is what I meant. Kena tahu semua. Okay, skin to skin, kulit ke kulit buku teks. Boleh?
Okey, jadi jom kita tengok bagaimana untuk kita jawab bagi dapat markah. Okey, yang pertama, kita kata kadar fotosintesis sebab dia kata terangkan kadar fotosintesis. Fotosintesis, bagi tahu dulu. Kadar fotosintesis akan jadi lebih tinggi. It's gonna be higher. So, kenapa dia jadi lebih tinggi? Awak cerita pasal berapa banyak pigmen yang ada. Dalam pokok, pigmen paling banyak adalah klorofil diikuti oleh karotenoid. Jadi dekat sini kita kata terdapat lebih banyak pigmen klorofil A dan B. Kenapa? Awak kena argue yang lebih banyak, most abundant. Okay? So berdasarkan graf yang kita tengok tadi tu, pigmen ini diorang paling banyak serap warna biru. So lebih banyak tenaga. Nampak tak yang saya garis-garis kat sini? Ha, yang ni, be careful. Kadang-kadang, walaupun awak jawab point dia sejibik macam tu, tapi awak tak letak perkataan lebih, tak dapat markah. Okay? Sebab argument dia, dekat sini, we are talking about higher rate. Kadar yang lebih tinggi. So, your remaining answer semua kena ada lebih. Okay? Sama juga kalau awak kata kadar fotosintesis kurang or lebih rendah. Jadi yang bawah-bawah tu semua kena cerita kurang. Okay, ya? Right. So, yang ni argument tentang klorofil A dengan B. Tadi saya kata apa lagi satu pigmen yang serap warna biru juga? Carotenoid. Okay? So, carotenoid pun boleh juga. Tapi siapa main character dekat sini sebenarnya? The main saya. Semua orang yang main character. The pigments. Among the five pigments, the main character here is chlorophyll A dengan B. Dia orang yang directly involved dalam photosynthesis, light dependent tu kan. Tindak balas bersandarkan cahaya. So, walaupun carotenoid dia absorb energy, dia tak boleh buat apa-apa. Apa dia kena buat? Dia paskan energy tu pergi kepada chlorophyll. Carotenoid dia absorb energy, dia bagi dekat klorofil. Sebab klorofil yang akan, if you remember the process, menguja elektron to excite the electron, whatever semua tu kan? Itu tanggungjawab klorofil. They are the main characters here. Okay? So dekat sini, walaupun lebih banyak cahaya biru diserap oleh carotenoid, but dia kena pindahkan ke klorofil. Kena sebut benda tu. Okay? Carotenoid dia absorb, dia pindahkan. Kalau saya zoom out begini, still nampak kan? Oh, still nampak. Saya tak perlu zoom in teruk. Okay. Alright. So guys, make sense tak soalan ni untuk awak? Boleh ha? Kenapa kita letak bawah cahaya biru, pokok tu dia lagi suka because they have more blue light, they can absorb more. Okay. Just a bit of trivia lah. Carotenoid ni, bunyi dia macam apa? Carrot kan? Sebab carotenoid, dia absorb blue, dia reflects orange. Dia pantulkan cahaya orange. So, carotenoid, dia ada banyak pigment. Carotenoid pula. Carrot, dia banyak carotenoid. Sebab tu carrot warna orange. Dia reflect warna orange. Okay. Begitu juga chlorophyll. Chlorophyll, dia absorb warna biru. Dia reflect warna hijau. That's why daun dia jadi warna hijau. Okay, done for this one. Any question? Yeah. Oh, sangat possible. Maksudnya contoh, that's why I said, tadi kan ada penonton di rumah tanya kan, macam karbohidrat tadi dia tanya nak bagi satu je ke ataupun bagi tiga-tiga. Benda ni bergantung kepada berapa markah yang awak di-offer. So in this case, dia cuma offer awak dua markah sebab soalan kebat dia memang markah dia rendah lah. Tapi not impossible, dia boleh bawa benda ni pergi ke essay. Dan dia tulis kat sini 8 markah. Not impossible. Okay? Jadi kalau 8 markah, awak punya penerangan kena sambung lah. Energy tu diabsorb untuk apa? Untuk excite the electron kan? Untuk menguja elektron kan? So kena kata, more electron are excited. Lebih banyak elektron diuja. Something like that. Boleh kan? So basically, awak just terangkan, describe balik tindak balas bersandarkan cahaya, light dependent reaction,
cuma masukkan perkataan lebih banyak, lebih tinggi, lebih, lebih, lebih. Does it answer your question? Okay, thank you. Alright, lagi? Tak ada? Okay, kalau tak ada. Oh, sorry, penonton di rumah mesti blur kan? Apa benda dia tanya? Lupa pula. Dia tanya, soalan ni boleh tak? Lampu LED lepas tu dia relate terus dengan apa tindak balas bersandarkan cahaya, light dependent reaction. Boleh je, soalan boleh tanya anything. Okay? Alright, dah. Ada apa lagi? Tak ada? Okay, kalau tak ada, kita gerak kepada next question. Okay, Raja menunjukkan, soalan ni dia senang. Senang je. Dia kata, satu pokok L jauh dari tingkap, pokok K dekat dengan tingkap. Kita tahu pokok K lagi best kan sebab dia dapat lagi banyak keamatan cahaya, higher light intensity. Tapi, bila dia guna perkataan ni, berdasarkan titik pampasan. Ha, sudah. Bila dia sebut benda-benda titik pampasan ni, dia apa-apa, nak tulis apa. Okay, kenapa suara jadi tenggelam? Suara okay kan? Penonton di rumah kata kenapa suara jadi tenggelam. Okey kan? Seminar habis pukul berapa? Kita habis pukul 4:30 awak, Dino. Okey. Jadi, untuk compensation point dekat sini, by the way, honestly, siapa yang masih blur lagi konsep compensation point ke semua dah okey dah? Okey, ada lagi. Ha, kalau blur mengaku, tak ada masalah. Kita clearkan sekarang. Okey, compensation point, titik pampasan, kalau awak tengok dekat sini, apa maknanya? Okay, kalau kita nak buat definition, titik pampasan ialah compensation point is apa yang kita kena mulakan. It's the light intensity, keamatan cahaya. Titik pampasan, kita tengah cakap pasal berapa banyak cahaya. Okay, sebab tu kalau awak tengok dia punya graf dekat paksi X, light intensity, keamatan cahaya. Okay, jadi titik pampasan ialah berapa banyak cahaya, okay, as in keamatan cahaya di mana, ini dia punya definition dia. Awak boleh guna mana-mana point dekat sini. Keamatan cahaya di mana kadar fotosintesis adalah sama dengan kadar respirasi. Kenapa kita nak compare fotosintesis dengan respirasi? Sebab pokok dia buat dua-dua kan? Betul tak? Okey, kita bagi detail sikit sebab kawan awak cakap tadi dia kurang faham sikit pasal compensation point. Okey, let's talk about the formula pula, the equation for photosynthesis. Tell me the two substance for photosynthesis. H2O and CO2, and then apa two products? Glucose, okey, CCH5O6 dan juga oxygen. So this is photosynthesis. Now, let's talk about respiration. Apa dia punya two substance for respiration? Glucose dan oksigen. Apa dia punya produk pula? CO2 and lagi satu? Water. Nampak tak? Can you see? Whatever product of photosynthesis digunakan oleh pokok tu balik untuk respiration. Whatever product of respiration digunakan oleh pokok tu balik untuk fotosintesis. Okay. Jadi, titik pampasan maksud dia pokok tu berada dekat keadaan cahaya yang mana fotosintesis dia, whatever product digunakan untuk respiration dia. That's why kita kata kadar fotosintesis sama dengan kadar respirasi. Boleh follow? Okay. Or, awak boleh gunakan definition yang kedua. Soalan boleh tanya tentang pengambilan CO2. Jadi dekat sini kan, since photosynthesis, dia intake CO2 kan, dia perlukan CO2 kan. So, berapa banyak CO2 yang diguna adalah sama dengan berapa banyak CO2 dihasilkan dekat respiration. Still kadar dia sama? Contoh, let's say respiration dia produce 10 CO2. Dalam masa 1 minit. Dan 10 CO2 lah yang dia akan absorb balik untuk fotosintesis. Itu maksud pengambilan CO2 sama dengan pembebasan. Clear? Begitu juga dengan glukos. Let's say dalam masa 1 minit, dia hasilkan 10 glukosa. Dan 10 glukosa inilah digunakan oleh respiration. Okay. Jadi, ini titik pampasan kita kata, alright, everything sama rate. Pokok dia suka tak dekat titik pampasan sebenarnya? Tak. Jangan anggap titik pampasan tu sebagai optimum. Tidak ya.
kalau lagi tinggi, dia sebenarnya lagi suka. Ha, sebab apa? Kalau lagi tinggi, fotosintesis dia lagi tinggi, dia ada lagi banyak glukos. Bila lagi banyak glukos, dia boleh simpan. Dia boleh buat buah. Dia akan produce banyak buah lagi. Ha, boleh faham? Eh? So, that is compensation point. Keamatan cahaya di mana semua-semua ni adalah sama. Boleh? Ha? Okay. Now, soalan tanya. Explain the effect of position dekat sini. Jadi, inilah keamatan cahaya yang diterima oleh tumbuhan K. K kan dia duduk tepi tingkap kan? So, keamatan cahaya dia tinggi ke rendah? Tinggi. Lebih ke kurang daripada titik pampasan? Lebih. Itu je. Dia nak suruh awak relate dengan titik pampasan. So, keamatan cahaya lebih titik pampasan. Okay, ada soalan dari rumah kejap lagi. Eh? Nak habiskan ni jap. Okay. L menerima cahaya pada titik pampasan ataupun kurang. Because we don't exactly know. Kita tak tahu. Yang ni sebenarnya bawah titik pampasan or exactly kat titik pampasan, yang penting dia jauh dari tingkap. So, awak nak dapatkan markah, awak argue lah dia kurang dari titik pampasan. Okay? Alright. So, finally, kadar fotosintesis siapa yang lebih tinggi kat sini? Obviously, L lah. Itu je. Okay? So, actually, soalan dia tak adalah susah pun kan? Cuma awak kena tambah ayat, kena sumbat ayat titik pampasan tu here and there. Okay, kawan awak tanya. So, fotosintesis boleh tak berlaku waktu malam? Respirasi berlaku setiap masa kan walaupun waktu petang? Okay, saya nak tanya dekat awak. Kalau saya bagi LED dekat lampu tu 24 jam sehari, boleh tak fotosintesis berlaku waktu malam? Boleh. Kalau saya tak bagi cahaya, boleh tak berlaku? Okay. So, untuk pokok, tak valid kalau kita jawab malam atau siang. Pokok valid kita jawab kalau ada cahaya atau tidak sebenarnya. Okay? Because it doesn't matter. Macam negara apa yang sekarang ni yang malam je all the time. Ada waktu-waktu hujung tahun bulan 12, bulan 1 ni. Somewhere dekat kutub utara, kutub selatan kan. Kan diorang apa all the time malam je. Siangnya pun berapa jam je. Habis tu semua pokok mati lah. Okay? Jadi the argument is when the light is available. Kalau cahaya ada, tindak balas apa yang boleh berlaku? Light dependent. Tindak balas bersandarkan cahaya. Okay, apa produk dari light dependent? Dia akan hasilkan NADPH, lagi satu, ATP. Sebenarnya tujuan tindak balas bersandarkan cahaya, light dependent, nak produce dua ni. ATP dengan NADPH. Saya tulis lah lukis lah sikit. Okay, kita ada dua kan? Ini light dependent reaction, tindak balas bersandarkan cahaya. Okay, ada cahaya. Yang ni light independent reaction, tindak balas tidak bersandarkan cahaya. So, dua produk paling utama ialah ATP dan juga NADPH. Okay? So, asalkan ada cahaya, benda ni akan on. Bila benda ni on, maka dua ni akan dihasilkan. Ke mana diorang dihantar? Okay, benda ni berlaku dekat dalam thylakoid ataupun granum. Okay, thylakoid. So, diorang ni akan dihantar pergi ke stroma, which is for this reaction. Jadi, untuk light independent or TTBC ni berlaku, dia perlu ada ATP dengan NADPH dari sini. Okay? Alright. Boleh? Okay. Saya just nak share dengan awak. Pokok cactus. Pokok cactus sebenarnya diorang bukan local pokok kan. Diorang ni pokok kita import dari kawasan desert, kawasan gurun. Pokok cactus pada waktu siang, diorang hanya jalankan ini sahaja. Diorang akan jalankan benda ni dan pada waktu malam, baru diorang switch onkan benda ni sebenarnya. Okay, sebab apa? Pokok cactus, dia kalau dia apa, dia kan duduk kat desert panas kan. So, bila dia buka dia punya stoma, this reaction kan perlukan CO2, betul tak? Kalau dia buka dia punya stoma pada waktu siang, apa berlaku? Dia mati, dia dehydrate, okay? Jadi pada waktu siang, dia cuma kumpul CO2 sahaja. Jadi waktu malam baru dia buat light independent. But this one, don't worry, ini bukan dalam syllabus. I just want to share with you, ada pokok yang dia buat light independent reaction pada waktu malam juga. Okay?
Okay, so to answer your question dekat rumah tu, it depends on the light condition, it depends on the type of plants, whether photosynthesis ni boleh berlaku waktu siang atau malam. I cannot give the exact answer yes or no. Okay, but generally, asalkan ada cahaya, tak kisahlah matahari ke LED ke, dia akan berlaku. Okay, alright, dah? Yeah. Tapi sekarang ke ataupun later if you have time. Tak, sorry. Kawan awak dia minta tolong boleh tak explain light dependent reaction dengan light independent reaction. So either kita nak go through ni ke ataupun nanti we come back kalau ada masa. Kalau tak ada masa, nanti boleh datang depan after the session boleh ha? Okay. Alright. So sebab cerita tu nak cerita dia at least 10 minutes. Sebab dia duration ni. Okay. So any more question regarding conversation point semua ni? Tak ada. Okay, kalau tak ada, siap. Kita gerak kepada soalan 4. So the diagram shows a palisade mesophyll cell. Kita boleh jumpa dekat organ mana ni? Dekat daun eh, in the leaf. Transpiration during hot day. Can you tell me the condition of the cell? Okay, ada yang kata plasmolyse, ada jawapan lain? Semua? Semua nak apa finalkan jawapan plasmolyse? Ada jawapan lain? Ha? Flaccid. Make up your mind. Flaccid ke plasmolysis? Eh, dua-dua ni adalah dua benda yang berbeza, ya. Jadi macam mana nak bezakan flaccid dengan plasmolysis? Yang ni saya je bahasa Melayu, eh. What's the difference? There is a huge difference between this. Okay, kita boleh letak dekat tiga larutan, tiga solution kan. Saya nak relate balik dengan chapter 3. So kita ada letak dekat larutan hypo, iso dengan hyper. Kalau saya letak dekat sel tumbuhan. Sel tumbuhan saya letak dekat dalam hypo. Kalau saya letak dekat dalam hypo, sel tu jadi apa? Dia akan jadi hypotonic, means a lot of water kan. Water diffuse into the cell sap. Jadi apa berlaku dekat sel? Dia akan jadi turgid. Turgid, bahasa Melayu dia kita kata segah. Kalau saya letak dekat dalam isotonic, the rate of water movement sama. Nothing happen. You cannot answer nothing happen. Yeah, I know no movement of water, no net movement, but what's the condition of the cell? Flaccid, okay? Dekat dalam isotonic, dia jadi flaccid. Single C ke double C? That's the problem with English. Dia macam random je kan bila nak letak double dengan single kan. Melayu panggil flaccid. Sorry, complain pula ya. Okay, dalam isotonic, dia flaccid. Dan dalam hypertonic, barulah kita kata sel berada telah mengalami plasmolysis ataupun plasmolyse. Okay, apa plasmolyse? How do we differentiate antara flaccid dengan plasmolysis? Nampak tak benda ni? Ini apa? This is cell wall. And what is this? Plasma membrane. Okay? Jadi kalau awak tengok, plasma membrane dia telah tertarik dari cell wall. Dia telah pull away from the cell wall. Maka ini adalah plasmolyse. Okay? Kalau flaccid, flaccid sebenarnya rupa dia macam segah. Kalau saya nak lukis, ini cell wall. This is the cell wall. And dia punya plasma membrane actually touch the cell wall. Beza dia, kalau flaccid, dia tak ada pressure on the cell wall. Tekanan tidak dikenakan terhadap cell wall. Sebab apa? Sebab dia isotonic. 10 water molecule masuk, 10 water molecule yang keluar. Jadi dia tak ada extra water molecule untuk tekan dekat cell wall. Tapi kalau saya letak dalam hypotonic, a lot of water rush in. Betul tak? Jadi plasma membrane tu dia akan tekan pressure on the cell wall. Bila ada pressure, maka dia jadi turgid or segah. Boleh ha? Jadi nak bezakan, kalau plasma membrane tu ditarik, maka itu plasmolyse. Kalau plasma membrane tu dia still sentuh, itu adalah flaccid. Clear semua?
Clear. Okey. Jadi bulan Februari nanti tanya cikgu. Ha, nanti ada TikTok. And also kalau ada request, macam contoh ha, awak request nak ajar like independent reaction semua tu kan. Jika tak sempat today, kita maybe boleh cover dekat TikTok punya live session nanti. Berapa jam eh? 1 jam ah. Maybe kita boleh cover that dekat situ. But TikTok tu before your exam bio lah. Okay. Alright. Jadi dekat jom kita tengok soalan. Dia kata bagaimana faktor persekitaran mempengaruhi keadaan sel. Yang ni kita apa berlaku dekat sel ya pada waktu panas ni? Sebenarnya dia nak relate dengan proses apa ni sebenarnya? Transpiration ataupun transpirasi. Transpiration ada berapa faktor? Yang ni baru 4 faktor. Okay. Jadi dekat sini kita ada keamatan cahaya, suhu, kelembapan udara dengan pergerakan udara. Yang mana lebih berkait pada hari panas? Yes, we are talking about light, temperature dan juga air humidity. Okay, sebab kalau hari lagi panas, kelembapan udara lebih rendah. Okay, air humidity lebih rendah lah. Okay, jadi yang ni soalan ni 8 markah. Ini essay. Jadi bagaimana awak, tapi transpiration dia punya proses dia simple je kan? Okay, actually dekat sini ini saya sedut, saya letak gambar je nak bagi nampak sikit. Okay, mana mesophyll palisade? Which one is mesophyll palisade? Belah atas, bawah, kiri, kanan. Atas, belah, kiri. Yang ni eh. So, ini mesophyll palisade sel yang panjang-panjang tu kan. So, awak punya jawapan nanti, awak kena cerita pergerakan air dari mesophyll palisade pergi ke sini. Ini apa nama kita panggil? Airspace ataupun ruang udara. So, air tu, ni air eh. Allah. Allah baik sangat. Okay, ini air. So the water dia akan bergerak from mesophyll palisade, dia pergi ke ruang udara. Lepas tu dari ruang udara dia diffuse meresap ke mana? Meresap ke luar pula melalui stoma. Itu je. Jadi jawapan awak kita nak cerita more water here bergerak pergi ke sini, bergerak pergi ke sini. Boleh? Okay. Jadi yang ni saya reveal je lah dia punya jawapan ni panjang. Sebab nak bagi dapat 8 markah kan. So, for the first part, cerita pasal suhu persekitaran yang tinggi. For the second part, cerita pasal kelembapan yang rendah. Lower humidity. Okay. Awak boleh snapshot ataupun boleh buka dekat screen kat rumah tak? Dah buka dah. Okay. Ini should be straightforward. Is there any part that you are not clear? Soalan essay ni kalau saya nak cerita go through satu-satu, dia tertidur. Macam saya baca buku sebelum tidur kan, sebab dia panjang. Okay, yang penting awak faham the concept je. Dah snapshot dah? Penonton di rumah pun dah snapshot dah ke? Nanti go through dia punya jawapan dia. Yang penting faham dulu. Any question, any part that you are not clear here? Tak ada. Oh. Okay, kalau tak ada boleh saya gerak kepada the next question tak? Boleh? Okay, jom. Diorang tak jawab apa tapi saya kata jom lah. Okay, kita tinggal lagi beberapa soalan lagi, banyak lagi. Boleh. Okay, soalan dari chapter 5. Chapter 5 adalah tentang apa guys? Plant punya hormon kan? Response dan juga hormon, phytohormon eh. Okay, yang ni soalan dia kata tindakan auxin pada pucuk dan akar. Pernah tengok tak this graph? Have you seen this graph before? Dia ada letak dekat dalam buku teks sebenarnya. Okay. Jadi, auxin ni apa dia punya function dia? Kalau soalan kata state the function, nyatakan fungsi. Dia stimulate, merangsang pemanjangan sel. The elongation of the cell. Tapi dia bukan stimulate dekat semua bahagian dan dia juga bergantung kepada kepekatan, concentration. Kita tengok dekat sini. Kalau dekat root, let's say kepekatan yang tinggi, high concentration. Let's say saya ambil dekat sini. Adakah dia masih lagi merangsang pemanjangan dekat pucuk, shoot? Yes, pucuk masih lagi kalau kepekatan auxin tu tinggi, maka dia merangsang pemanjangan. Tapi at the same concentration, apa berlaku dekat root akar? Dia dah inhibit, dia dah merencat sebenarnya. Jadi inilah cerita pasal auxin.
kalau dia punya kepekatan dia tinggi, apa berlaku? Dia masih merangsang pucuk tapi dekat akar dia dah tak rangsang dah. Okey? Tapi dekat akar ni dia akan dirangsang stimulate kalau kepekatan yang rendah. Okey? So soalan basically tanya the conclusion sahaja. So inilah conclusion dia sebenarnya. This is the conclusion eh. Apa ni? High auxin concentration stimulates cell elongation dekat shoot, merangsang pemanjangan sel pada pucuk. Okey. Kalau high auxin dia inhibit dia stop merencat pada akar. Okey. Tapi kalau kita tambah lagi auxin, cuba tengok dekat sini, let's say at this concentration, what happen? Dua-dua gone. Okey. Jadi yang ni kita kata excessive, berlebihan. Ha, nampak tak perkataan yang kita guna dekat sini? So kalau high untuk pucuk, best. Kalau excessive, tak juga. Okay. So that is the conclusion. Boleh ha? Okay. Jadi dekat sini untuk menjawab soalan ini, since dia bagi graf dekat awak, you macam awak belajar physics kan? Physics kalau dia bagi graf, awak kena quote dia punya value, betul tak? Ha, dekat sini pun sama, awak boleh quote dia punya value dekat sini. Okay? Jadi ini contoh jawapan bagaimana awak boleh quote the value. Okay, so yang pertama, pemanjangan sel pucuk, dekat shoot dia maksimum pada this concentration. Okay. Dan pada akar, maksimum pada ni. Mula-mula saya baca pun macam, saya salah tulis ke? Betul lah, 10 to the power of negative 2 lagi tinggi concentration kan? Yang ni negatif lah. Okay, so the conclusion, kalau kepekatan tinggi merangsang dekat pucuk, kalau tinggi merencat dekat akar. As simple as that, okay. Dari segi dia punya proses cell elongation semua tu, boleh dah kan? Boleh ha? Cell elongation dia dekat bab 2. Okay, bab 2. Okay, any question? Ada apa-apa soalan for this one untuk auxin? Tak ada. Okay, kalau tak ada, boleh kita gerak kepada next question, boleh ke? Boleh ke tidak? Tak ada jawapan pun? Boleh, jom. Okay, moving on. Yang ni saya rasa macam selalu je tengok soalan ni, betul tak? Kan? Siapa yang tak pernah tengok soalan ni? Pernah kan? Kadang-kadang, tak pernah kan? Kan? Alah, kalau tak pernah pun, awak pernah dengar dia punya pantun dia. Pisang emas. Kenapa pisang emas tak banyak dekat kedai dengan dekat rumah? Dekat rumah tak banyak pisang emas. Pergi kedai pun tak banyak. Sebab pisang emas telah dibawa berlayar. Sebab tu tak jumpa banyak. Okey, bila dah tak banyak dekat, bila berlayar, kita simpan pisang tu dekat mana? Pisang emas dibawa berlayar, simpan sebiji di atas. Alah, atas saya ingat dalam. Baru nak relate dengan pantun. Salah sebenarnya. Kalau nak cepat masak, dia kena simpan dekat mana? Simpan dalam peti. Kenapa nak simpan pisang emas dekat dalam peti? Okay. There is a, tapi pantun tu betul. Kenapa dia simpan dekat atas peti? Sebab kalau dia simpan dalam peti, cepat ke lambat masak, dia akan, kalau dalam peti, pisang. Peti boleh awak boleh kata almari ataupun belayar, mana peti sejuk? Unless the cruise lah. Tapi peti-peti is a bekas lah. Dia akan jadi sangat cepat kan? Pisang mak awak beli dekat supermarket, beli hari ni pun esok dah habis kan? Pisang kalau nak bagi dia lambat masak, kita biar di atas peti. Maksud dia jangan letak dekat dalam-dalam. You kena letak dekat atas meja ke, bagi tempat yang terbuka. Sebab apa? Supaya cepat masak. Okay. Apa nama hormon yang merangsang pemasakan? Ethylene. Ethylene ni dihasilkan apa dia punya state of matter dia ataupun keadaan dia? Gas, okay? Jadi dekat sini dia kata, macam mana petani tu nak merangsang pemasakan buah dengan lebih cepat dan serentak? Faster and at the same time, okay? Jadi dia letak dekat dalam bekas tertutup, bila gas ethylene tu dibebaskan, dia akan accumulate, berkumpul dalam tu. Jadi dia akan stimulate merangsang pemasakan buah. Okay, simple je soalan dia. Alright. Jadi
Buah mangga masak menghasilkan hormon etilina. Jadi hormon ini hadir dalam bentuk gas dan terperangkap atau terkumpul, maka dia merangsang pemasakan serentak. Okey, yang ni letak serentak dan lebih cepat. Yang ni kena letak dia punya adjektif dia. Alright, clear ke soalan ni? Make sense untuk semua orang? Boleh. Okay, something to think. Soalan ni saya tak pernah tengok dalam exam lagi, tapi pernah keluar dalam buku-buku latihan yang ditulis oleh Cikgu Cemerlang Bio. So let's discuss lah in case dia tanya kan. So as you can see here, ini rupa pisang yang belum masak, ini lepas masak. What exactly the changes that occur? Perubahan yang berlaku kepada pisang yang masak. Ada tiga ciri ya untuk buah yang masak. Apa? Okay, first, texture. Okay, kalau pisang yang belum masak, texture dia keras. Yang dah masak, lembik. So, in terms of texture, apa sebenarnya yang berlaku actually? Dia sebenarnya, dia break down. Apa yang menyebabkan sesuatu buah atau sayur tu crunchy? Crunchy. Cellulose. Jadi, bila buah tu, ethylene ni, dia merangsang other enzymes untuk break down the cellulose. So, yang pertama, kita break down the cellulose. Cellulose or in English, cellulosa lah. Jadi cellulosa kita break down, menyebabkan buah tu jadi lembut. Kenapa dia nak buah tu lembut? Senang digest. Okay, this sebenarnya relate kepada evolution. Okay, betul senang makan sebab dekat dalam buah ada biji. Dan pokok tumbuhan ni, diorang perlukan bantuan siapa untuk disperse the seed? Haiwan. Haiwan perlu menyebarkan biji benih, betul tak? Jadi kalau buah tu keras, haiwan tak nak makan. Jadi kalau buah tu lembik, baru haiwan makan. So bila dia makan, dia telan sekali dengan biji, dia pergi tempat lain, dia berak. So biji tu jatuh, pokok tu tumbuh kat tempat lain. Okay? So itu purpose dia. Dia break down cellulose so that dia punya agent penyebaran biji benih or seed dispersal agent boleh makan dia. Okay? Second, apa lagi perubahan yang kita nampak? Yes, you can see the color, betul tak? Jadi dekat sini, the chlorophyll actually dia breaks down. Okay, so dia breaks down chlorophyll. The green color refers to chlorophyll. This one I think dia lebih kepada psikologi. Sebab kalau normal animals, bila dia tengok benda yang warna hijau, dia assume itu leaf, betul tak? Dan dia orang takkan makan. So buah tu dia ubah dia punya color dia, dia appear yellow ke red dan sebagainya untuk attract the animals. Okay? Sebab tu dia dah ubah color. Third, apa lagi? In terms of the taste. Yes, kalau dia ripe, dia jadi sweeter, betul tak? So, apa changes yang berlaku dekat sini? Yes, glucose, two types of sugar dekat dalam fruit. Kita ada either glucose, three types sebenarnya. Fructose or sucrose. Okay? So, semua ni datang daripada starch. So, initially sebelum masak, they store starch dekat dalam fruits. Tapi bila dah masak, dia convert starch tu menjadi monosaccharide yang rasanya manis. Jadi bila manis, sweeter, dia akan attract animals. Animals makan, dia boleh disperse the seed. Okay? Make sense ke? Kenapa perubahan ni berlaku kepada buah yang masak? Jadi semua ni stimulate by ethylene. Dia yang akan stimulate other enzymes untuk carry out this reaction. Okay. Any question? Ada apa-apa soalan tak tentang hormon, ethylene dan juga ripening of the fruits? Tak ada. Okay, kalau tak ada, jom boleh kita gerak kepada soalan yang seterusnya. Can we? Ya. Yeah. Anak sangat boleh. Dah. Etina. Bukan etina awak. Siapa ni? Ethylene kan? Ethylene kan? Etilina. Bukan etin. Etin tu nama grup kan? Dalam chemistry. Saya tak ingat dah. Chemistry. This is not the time to talk about chemistry. Okay guys. Shall we move to the next one? Shall we? Let's go. Okay. During musim kemarau. Dekat sini ada satu biji benih.
Worth it tak untuk dia bercambah, germinate waktu kemarau? Tak pun, tumbuh dia punya daun tiba-tiba mati sebab tak ada air kan? Jadi bagaimana dia nak hold dulu production of, dia nak hold the process of germination? Apa hormon yang terlibat? Yes, gibberellic acid ni lah, okay? Gibberellic pula. Abscisic acid. Salah, bukan. Abscisic acid, okay? Jadi, fungsi abscisic acid ada tiga, eh. Pertama, dia inhibit. Masa ajar dulu, orang dia pelik. Kenapa nak kena ada benda yang inhibit the growth? Waktu keadaan beginilah. Waktu extreme condition seperti kemarau, okay? And then, awak ada belajar waktu bab 2 tentang transpiration. Kalau keadaan waktu siang terlalu panas, stoma akan tutup kan? Sebab kalau stoma buka je, air itu dia akan lost. Jadi siapa yang rangsang penutupan stoma waktu terlalu panas? It's the abscisic acid. Okay? And yang ketiga, yang ni kan kita tengok kadang-kadang dia gugurkan buah dan daun yang matang ni kan? Diorang ni macam parasite. Benda-benda yang dah tua tu. Benda yang dah tua dah matang ni. Because they don't give anything to the plants. Okay? Dia macam duduk situ, dia consume je energy. Tapi photosynthesis ke apa tak buat. Jadi dia orang akan apa stimulates the pengguguran whatever semua ni lah supaya dia boleh reserve energy, okay? Jadi ini adalah the function of abscisic acid. So dua markah je. So awak sebutlah nama hormon yang terlibat dan apa dia punya fungsi. Okay? Abscisic merangsang biji benih menjadi dormant. Tahu dormant? Dormant tu maksud dia dia macam tidur. Percambahan dengan pertumbuhan tidak berlaku. Ini dia punya explanation dia. Dormant means percambahan tidak berlaku. Okay, so boleh kan make sense untuk function abscisic acid dalam keadaan yang non-favorable, keadaan yang tidak mengizinkan begini seperti kemarau dan sebagainya. Any question? Ada apa-apa soalan? Tak ada. Okay, kalau tak ada boleh snapshot, kita nak gerak kepada soalan yang seterusnya. Tiba dah pukul 4 dah. Nak kena take 5 dulu ke? Sebab dah sejam. Nah, take 5 lah sebab diorang banyak. Okay, so now it's 4 PM. Dah sejam dari tadi. So we're going to take another 5, take 5 kejap. Take 5 ni nak bagi otak awak ni, nak digest key information semua tu, okay? And nak figure out kalau ada apa-apa nak tanya. So kita akan start balik pukul 4:06 PM eh. Take 5. Okay, untuk penonton di rumah, sila tanya kalau ada apa-apa. Okay. Okay guys, kita akan start lagi 1 minit. Sekarang dah pukul 4:06. Masa kita dah agak suntuk, ya, tinggal lagi 20 minit, lebih kurang gitu je. So, any questions tak nak tanya? I mean, kalau ada, boleh tanya siap-siap, nanti saya cuba jawab hujung. Kita tinggal lagi 3 soalan, so insyaAllah boleh habis by 4:30. Cuma permintaan tu lah nak ajar tu sempat ke tidak. Kalau tak sempat, saya boleh masukkan dalam TikTok live. Kita akan cover light independent dengan light dependent. Okay. Or we can discuss that tanpa habiskan soalan. I don't know. Which one do you want? Habiskan soalan lah. Saya actually dah ada prepare dah. Macam mana tadi? Tu yang light dependent. I can add drop you the notes dekat awak pun boleh juga. I drop. Okay guys, dah pukul 4:06. Shall we continue? Still okay ke tak ni? Okay. Boleh. 2 jam dah 2 jam berlalu, tinggal lagi 30 minit. Boleh eh? Ni nak menguji awak boleh ke tak ni. Nanti nak buat paper 2 2 jam setengah macam nilah keadaan dia. 2 jam setengah. Kan paper 2 2 jam setengah kan? 2 jam setengah. Okay, so we have about 3 more question left. So insyaAllah kita boleh habiskan. So jom continue soalan 4 dari muka surat 12. Noni tanya lama lagi ke? Amboi Noni tak sabar nak habis ke? Dia baru masuk. Noni lagi setengah jam. 4:30 kita habis eh. Akak okey ke belakang tu? Boleh. Boleh. Okey. Alright, jadi rajah menunjukkan bahagian hujung akar bagi biji benih telah dipotong. Titik-titik-titik ni benda apa? Yes, inilah oksi yang kita discuss tadi tu kan. Okey, dia kata sekarang kita potong hujung akar. Jadi bila kita potong hujung akar tu,
maka apa yang berlaku kesan tindakan? Yang inilah maksud saya soalan pattern negatif. Rather than dia tanya dekat awak straightforward, huraikan fungsi auxin. Oh, terangkan fungsi auxin, dia tanya. Ha, sekarang kita potong akar. Apa berlaku? Okay. Jadi dia nak uji awak, apa kesan ketidakhadiran auxin or the absence of auxin. Okay, now, what do we call the name of the tissue at the end of the root yang produce auxin? Ha, bahagian hujung. We have this tissue. What do we call at the edge or something? Saya berdiri kat hujung. Hujung kita panggil apa? Apical. Apical. So, apa tissue yang ada perkataan apical? Meristem. Okay. Jadi, bila kita potong hujung pucuk, hujung akar, maka kita buang dia punya tissue apical meristem, or in English, direct trans, in Malay, direct translation, meristem apek. Okay. Jadi, it's like literally apek. Ha, gitulah. Orang yang ambil English, dia akan gelak dekat perkataan Melayu. Saya dekat sekolah memang ajar DLP. Ni. Spindle fiber. Melayunya, gentian gelendong. Dia gelak. Dah gitu perkataan dia. Saya cuba kaji tau. Kenapa spindle fiber dipanggil sebagai gentian gelendong? Ada. Ada dia punya reason dia. Apa lagi ya funny word yang macam tak ada kaitan dengan English? Yang gitulah. Apa? apa kelakarnya? Osmoregulation. Kawal atur, regulate. So, awak letak osmo, letak kawal atur. Sebab tu dia proses imbuhan apitan peran kan. Sebab tu dia jadi pengosmo kawal atur an. Okay, anyway, dah jadi macam cikgu Melayu pula. Esok bahasa Melayunya kan? Macam mana nak hafal nama penyakit? This is to general awak. Okay, saya ada soalan tanya macam mana nak hafal something. Okay. Dalam biologi, rule dia begini tau. Before you hafal something, you must understand that something first. Okay, contoh. Kalau saya sebut arthritis. Dia berkait dengan tulang, sendi, whatever semua tu kan. So, kalau awak simply hafal nama penyakit, it's going to be very difficult. Dia akan jadi susah tanpa memahami dulu. So, the step dia pertama, awak kena fahami dulu penyakit tu punca dan juga simptom. Okay, and second, try to find exercise or question related to it. And third, baru awak spend time and effort untuk hafal. Biologi dia begitu. Faham dulu, lepas tu hafal. Boleh, ha? And then, dia membantu kalau awak letak macam mnemonic. Tahu mnemonic? Mnemonic ni macam yang awak hafal reactivity series tu lah. Yang start dengan potassium, apa whatever tu. Kalau nak kahwin. Please stop calling me acute zebra. Semua tu kan, potassium semua tu. So dalam bio pun you can come up dengan benda tu, mnemonic, ataupun you create a story. The story boleh jadi merepek. Kalau awak cerita ke orang ketawa. But that kind of story yang akan boleh membantu awak faham. Boleh, ha? Jadi yang bertanya tentang nama penyakit tu, you can take like one day. Contoh, okay, today, hari ni hari Ahad, cuti. My revision adalah I'm gonna go through all the health issues. Kalau awak perasan, every topic kita ada health issues. Perasan tak? Starting from chapter 8 onwards. But 8 onwards, form 4 dia ada health issues. So take one day, awak go through semua related health issues, make a note dekat situ. Apa nama disease yang awak kena tahu? Boleh, ha? And awak akan feeling rasa macam student medic waktu tu. Yelah, dekat your note semua pasal nama penyakit. Okay? Boleh, ha? Cikgu, plumul dengan radikal dekat mana? Okay. Inilah plumul dengan radikal sebenarnya. Awak ingat begini. Plumul, P start dengan huruf apa? P setengah huruf apa? Plumul setengah huruf apa? P. Okay. Jadi, this part yang akan, bila dia germinate, after germination, selepas percambahan, dia akan jadi pucuk. Inilah bahagian yang akan jadi pucuk. Okay. Yang ni nama dia apa? Radikal. R start dengan huruf apa? Radikal start dengan huruf apa? R. So, R akan menjadi root. Itu cara nak ingat. Okay? So, dekat biji benih, kita panggil dia plumul radikal. Kita belum panggil lagi pucuk dengan akar. So, soalan ni macam agak salah lah. Dia kata hujung akar tu kena potong sikit. Hujung biji benih. Sebab dia belum germinate. Okay? Boleh, ha?
Alright, jadi so kita buang ya Allah lamanya membebel pasal apek tadi tu. Oh, taklah saya jawab soalan lah. Okay, moving on, second point. Jadi auxin ni sebenarnya dihasilkan oleh sel ni, meristem apek ni sebenarnya. So kalau kita buang apek, tak ada auxin. So bila tak ada auxin, efek kepada proses apa? Pemanjangan sel. Kalau tadi kita kata auxin merangsang pemanjangan sel, awak negatifkan statement tersebut. Tidak berlaku pemanjangan sel. Okay? Ha, gitulah. Jadi, the root suppose dia akan grow downwards kan. Without the auxin, dia takkan turun ke bawah lah. Benda ni akan affect dia air. Pokok kalau boleh, akar dia nak turun ke bawah sebab dia orang nak menjala cari air. So, kalau akar dia tak turun bawah, dia orang akan dapat kurang air. Okay? Alright. Sudah. Ada apa-apa soalan nak tanya tentang benda ni? Ini sebenarnya adalah application dia. Ada, ini ada dekat dalam buku teks. Remember this experiment yang dia potong hujung coloctal tu. Coloctal tu apa, toge. Senang cakap coloctal tu ialah toge. So dia potong hujung toge, lepas tu tak berlaku pemanjangan, pemanjangan kan? Dia tak grow kan? Okay. Alright, dah. Ada apa-apa soalan tak? Any question? Tak ada, eh? Okay, kalau tak ada, kita gerak kepada the second last question. Third last question. Okay, yang ni senang. Soalan chapter 9, saya pick sikit-sikit. Chapter 9 antara yang famous juga kalau awak perasan kan. Dia benda yang apa berkaitan dengan ikut 8, 9, 10 ni. Basically, semua soalan pun famous juga. Tapi 8, 9, 10 ni akan adalah sebab dia dalam satu tema tu. Okay, so soalan ni tumbuhan N. Any carnivore kan? So ini ciri-ciri carnivore eh. Diorang hidup dekat tanah yang kurang nitrogen. So they have to find source of nitrogen. So in this case, organism, insect. So in order to attract insect, diorang kena rembeskan nektar. Nektar ni macam honey lah. Okay? Jadi they secret the nektar untuk attract. Bila serangga tu sampai, dia pun tutup dia punya apa kelongsong whatever semua ni. So they digest lah. Okay, in this case, sebenarnya soalan nak uji awak fungsi nektar. Tapi, again, dia kebatkan soalan tu, dia negatifkan. Apa jadi kalau nektar tak ada? So, basically, awak just ambil balik semua ni dan awak kena buat apa? Negatifkan statement tersebut. Okay, so negatifkan dia saja. Tiada or kurang serangga diperangkap. Tiada serangga dicerna. Tiada bekalan nitrogen, kadar pertumbuhan jadi rendah. Sir Hamidi kan ni? Taklah. Ni Aaron Aziz ni. Baru masuk, okay, orang dah nak habis dah. Okay, jadi kalau soalan macam ni, let's say awak cerita, awak kata nektar dihasilkan untuk menarik perhatian serangga. Dapat markah tak? Tak dapat. Bazir masa, bazir dakwat pensel. Okay, so remember, kalau soalan yang bersifat negatif, jawapan awak kena negatifkan terus. Tak perlu explain dia punya normal function ke apa. Just letak tidak, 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 tidak. Okay. Fahim, so handsome. Tak adalah Fahim awak lagi. Rasa student saya ni Fahim ni. Zoom ke BJ ni. Okay, jom kita gerak kepada soalan second last boleh ke? Can we go to the second last question? Boleh? Okay. Sebuah rumah kayu diserang oleh anai-anai. Okay. Lepas tu kita gunakan racun kimia ni. Dia kata membunuh trichonympha species. Apa benda trichonympha ni? Trichonympha ni dia bukan anai-anai. Trichonympha merupakan organisma yang duduk dekat dalam anai-anai. Okay. By right, haiwan tidak boleh merembeskan cellulase enzyme. Okay. Tak kisahlah. Okay, macam lembu. Lembu dia makan apa? Dia minum apa? Lembu mana minum susu? Lembu minum air lah. Kita yang minum susu lembu. Okay, lembu dia makan rumput. Tapi dia boleh digest tak cellulose dalam rumput tu? Tak sebenarnya. Sebenarnya organisma seperti inilah yang duduk dekat dalam dia punya usus yang bantu dia cerna sebenarnya. They themselves cannot digest. Okay? Begitu juga dengan anak-anak. Anak-anak dia makan kertas, dia makan kayu. Kertas dengan kayu ialah tumbuhan kan? Which ada cellulose. Jadi dia orang tak boleh digest cellulose. So dia orang dah establish what we call endosymbiosis. What's the word guys?
endosymbiosis. The word endo maksud dia dalam. Ecto maksud dia luar. Jadi endo ni maksud dia haiwan tu dia duduk di dalam, organisma yang tolong tu dia duduk di dalam haiwan. Okay. Ecto ni awak boleh tengok ada dekat dalam buku teks. Fungus dia duduk dekat akar pokok. Okay. Fungus ni normally kita relate dengan benda yang dah buruk, yang dah mati kan. Tapi fungus ni dia tolong pokok untuk absorb water dengan nutrients. Okay. Jadi apa berlaku adalah this organism trichonympha ni dialah yang hasilkan cellulase enzyme dan dia tolong cernakan cellulose. So I give you, you give me lah. Dia dapat protection, dia dapat transport. In return, anak-anak akan dapat nutrition. Boleh ha? Jadi nak bunuh anak-anak, kita akan bunuh sekali dengan trichonympha ni. Sebab apa? Kita takut kalau bunuh sahaja anak-anak, nanti trichonympha ni dia boleh pergi transfer pergi ke tempat lain. Jadi kita bunuh terus whatever dekat dalam tu. So kalau kita bunuh trichonympha, automatic anak-anak akan mati. Dia dah tak pandai makan benda lain dah. Dia cari kayu dengan kertas je. Okay? Right. So that's the logic lah. Okay. Jadi dekat sini juga kita tengok dia punya soalan. So anak-anak hidup secara simbiosis. Or to be detailed, simbiosis kan ada tiga kan? Mutualism, commensalism, parasitism. Awak nak sebut mutualism pun boleh juga. Okay. So bila kita dah bunuh ataupun kita bagi racun tu, dia tak dapat merembeskan cellulase. So what happen? Kayu tu tidak dapat dicernakan, maka anak-anak tidak mendapat nutrien. Okay. Apa beza mutualism dengan simbiosis? Okay, simbiosis perkataan general. Simbiosis maksud dia interaksi antara organisma. Interaksi ni boleh jadi saya untung, awak untung. Itu mutualism. Interaksi boleh jadi saya untung, awak tak dapat apa-apa. Itu kita panggil commensalism. Satu untung, satu neutral. Selagi satu interaksi, simbiosis yang kita panggil sebagai parasitism. Macam tapeworm, cacing pita dalam perut, dalam usus kan? Itu saya dicuri nutrien saya rugi, yang parasite tu dia dapat untung. Itu parasitism. Okay, so simbiosis nama umum, bawah dia ada tiga. Okay, dah. Any question? Tak ada. Okay, jika tidak ada, kita gerak kepada the last question. Just nice lah, tinggal lagi 10 minit. Okay, yang ni kaedah tanda pula. Tangkap tanda lepas dan tangkap semula. Semua orang dah hafal ke cara kaedah ni? Belum lagi? Okay, jom kita buat sama-sama eh. Let's say, awak tak ada kerja kan? Tiba-tiba awak rasa berapa ya bilangan ikan yang tinggal di dalam kolam tersebut? Okay? Ataupun tasik lah besar sikit. So, awak nak pergi berenang ke kira satu-satu ikan dekat situ? Tak payah. Kita biologis. Kita ada cara kita. So, apa kita buat? Kita akan tengok teknik yang pertama. Nama kaedah ni like literally nama langkah dia. Mula-mula kita akan tangkap dahulu. So, dekat sini kita akan tangkap. Awak kena kira berapa yang kita tangkap. For the first time capture, berapa ekor ikan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kita tangkap 10 ikan. Okay, dah tangkap kan? Lepas tangkap, apa second point? Tanda. Okay, jadi kita akan tanda dekat sini. Kalau soalan tanya, kita tanda dengan apa? Kita tanda dengan letak benda ni. Nama dia ialah dakwat India. Okay, or in English, Indian ink. It is a type of ink. Saya cuba baca kenapa dipanggil Indian ya. Dia digunakan daripada pokok or something daripada Indian tu lah. So, itu dia punya original name dia lah. Eh. Kenapa guna dakwat India? Cikgu ada tak dakwat Chinese, dakwat Malay? Bukan. India tu nama negara. Okay. Dia sebab dia non-toxic. Dia tidak bertoksik kepada haiwan tersebut. Dan juga dia akan kekal selama tempoh eksperimen. Maksud dia, sooner or later benda tu dia akan hilang. Okay, tapi sepanjang tempoh eksperimen kita, dakwat tu dia akan kekal. Tak naklah awak tanda dengan whiteboard marker. Tanda dengan whiteboard marker, dia pergi dah hilang dah kan. Kalau permanent pula, dia permanent. Okay, jadi dakwat India is the best. Okay, alright. So, second kita dah tanda. Third, kita lepas. Kita lepaskan dia balik ke habitat dia sendiri. So biar dia bercampur dengan dia punya kawan yang tidak bertanda tu lah. Okay.
Let's say ini depends on organism, depends on experiment. Kita boleh ambil tangkap balik seminggu, sebulan, up to you. Normally seminggu kita akan tangkap semula. Okay. So bila kita tangkap semula, the number of organism depends. Awak nak tangkap 10 ke, 11 ke, 20 ke, up to you. Okay. Yang penting kita tangkap semula tu dan kita kira berapa yang bertanda. So in this case, second capture, berapa total? 1, 2, 3, 4, 5 kan? And, sorry. Yang second capture total? 10. 10. Dan untuk second capture, berapa yang kita bertanda? 5. Okay? So, dia punya formula, kan tadi kita nak cari bilangan organism kan? Okay? Awak ingat begini. N bahagi first sama dengan recapture bahagi second. Okay? N bahagi first sama dengan R over second. Okay? N tu ialah bilangan organisma yang kita nak estimate berapa. Population. The total population. First merujuk kepada bilangan pertama yang kita tangkap. Jadi kita buat teruslah dekat sini. Berapa kali pertama kita tangkap tu? 10. Okay, R ialah total kita recapture. Berapa kita total recapture? Total recapture. Total recapture adalah 10. And second time tu berapa yang bertanda? 5. Okay. So ini second ni berapa yang kita yang bertanda untuk second capture. Okay. So kenapa kita tak letak je tag? Tagging ni up to you. Awak nak guna dark white boleh. Kalau awak nak guna tag tu, awak nak sangkut dekat mana? Nak tebuk sirip dia. Awak nak tebuk ekor dia. So kalau tagging ni, dia bergantung kepada organism. Okay? Macam semut kan? Kita boleh kira tau, semut punya population dalam dia punya, apa kita panggil? Sarang dia. Tapi kalau semut, awak nak tagging semut tu. Bersama mana tagging tu? Nak cicuk kat mana? Okay? So, kalau semut, kita guna spray. Tengoklah spray fluorescent ke apa ke. Okay? So, different organism, different way. Kalau macam siput, kita calik dekat dia punya cangkerang. Kalau maybe gajah, kita tag dia. Kita bagilah dia tindik subang ke. Kalau tak nak tindik subang, dekat sikit tindik Shah Alam. Kan tak dah. Okay, guru-guru. Okay, ini faham ke? Tak faham, tak apalah. Okay, anyway. So, dah dapat ke berapa bilangan organism kat sini? Berapa? 10 lah. 10 kan? 20, sorry. 20, eh. So, N equals to 20. Okay, itu caranya. Caranya. Soalan bukan tanya cara, eh. First time saya tengok soalan ini. Dia kata, apakah assumption? Setengah orang dia hebatlah assumption ni. Okay, apa yang kita kena assume kalau kita nak buat kaedah ini? Okay, saya senaraikan teruslah, eh. Kita senaraikan terus sebab masa dah suntuk. Okay, pertama, kita kena assume tak ada organisma yang masuk, organisma pula, we are talking about that particular species. Tak ada organisma yang keluar atau masuk, or another word, imigrasi, emigrasi. EI means in, E means exit. Okay, so tak ada orang yang tiba-tiba pergi tambah ikan dekat dalam tu ke. Tak ada ikan tiba-tiba pergi pindah hijrah tempat lain ke. Okay, so that's the first assumption. Okay, yang kedua, sebab kita buat within 1 week macam tu, so kita assume tak ada yang mati atau lahir. Lahir, ya. Tak ada ikan yang dilahirkan. Maksudnya bertelur lah, pertambahan. Okay. Yang ketiga, apa maksud tangkapan secara rawak? Ini yang orang selalu buat salah. Waktu recapture, kita bukannya pergi cari mana bertanda, bukan. Waktu nak recapture, tangkap. Big box kan? Waktu nak recapture, kita tangkap secara rawak. Maknanya ikan tu bertanda ke, tak ada tanda ke, kita tangkap. Itu maksud secara rawak. Clear? Okay. Alright. Sebab tadi ada orang tanya, kalau tak salah saya, dia kata, so kalau recapture tu kita tak jumpa yang bertanda macam mana, tak apa. Tangkap je. Asalkan ikan tu kita tangkap je. Okay. Alright. Seterusnya. Tanda tu tidak hilang dan tidak mencederakan haiwan. Sebab tu kita guna dakwah India tu. Okay. Dan bukan tagging pergi cucuk ekor dia ke apa.
Okey, dan last sekali, haiwan tu dia boleh bergaul bebas. Apa ni bergaul bebas ni? Bebas bercampur gaul dengan tangkapan yang tidak bertanda. Maksud dia, kita bukannya kurung haiwan yang bertanda tu dengan dalam kalangan dia saja, tidak. Kita lepaskan dia semula pergi habitat asal. Baru valid kaedah kita. Boleh, ha? Okey. So, begitulah. Inilah assumption-assumption kita kena ada sebelum kita buat kaedah tangkap tanda lepas dan tangkap semula. Maka dengan itu, wabillahi taufiq walhidayah. Okey, dah. Kita tinggal lagi 3 minit. Any question nak tanya sebelum kita habis? Tepat-tepat habis, 4:30. Tak ada? Oh, ada soalan ke? Untuk tumbuhan guna cara apa? Okey, ini penting. Dalam bab 9 ekosistem, awak belajar berapa teknik untuk mengira populasi? Dua kan? Satu tangkap tanda lepas dan tangkap semula. Lagi satu nama dia apa? Persampelan kuadrat, remember? Kuadrat sampling. Kalau organisma tu boleh bergerak, if the organisms can move, kita guna tangkap tanda lepas tangkap semula, which is this one. Okay? Kalau organisma tu tidak boleh bergerak, tumbuhan, fungus, buran, sea anemone ataupun coral, karang laut, dia orang tak boleh bergerak kan? Kalau tak boleh bergerak, kita akan gunakan persampelan kuadrat or kuadrat sampling. Menjawab soalan eh? Okay. So kalau yang ni satu darab sampel dua bahagi, dia macam rap dah ni. Satu darab sampel dua bahagi sampel. Apa tu? Saya tak faham. Fahim tanya apa? Sekali ini boleh ke pakai satu darab sampel dua bahagi sampel dua yang ditanda? Okay, Fahim. Maybe your teacher dah ajar awak teknik nak hafal formula tu. So kalau your teacher dah ajar teknik tu, gunakan teknik tersebut. Sebab yang ni formula. So cara saya begini, saya hafal N over first equals to R over second. Itu cara saya. If your teacher dah ajar formula dan awak dah hafal, guna cara tu. No problem. Okay? Alright guys, thank you so much. So, kalau kata lepas ni ada peluang lagi kita jumpa. Kalau tak ada, I wish you guys all the best for your SPM, especially untuk paper biology. Okay, insyaAllah. Alright guys, thank you.